Okey, uh, nota-nota ni semua saya akan share juga uh, dalam ini uh, Razak punya uh, e-learning lah. Okey. Um okey. Uh, dia Kelas master ni, dia lain sikit pada undergraduate. Ah. ah. dia macam gini tau. Dia kalau kita tengok kita punya education system eh. Um kita to be honest with you lah. Um kita lebih kepada mengajar keputusan peperiksaan. Ya, kalau you dapat A, you dapat 4 flat, bla bla kan. So it shows that you are smart lah basically. Ya. Eh? Uh, tapi apa yang lacking, setengah orang ni dia memang study memang smart. kan. Tapi dia lack other skills. Jadi from my conversation with many people recently, uh, yesterday even I, I have a conversation with one of my uh, schoolmates. Eh. He is a senior manager with Petronas. Uh, quite, quite senior lah I would say. Uh, Uh, he was telling me that if you want to move up your your career path, because some of our friends are doing very very well, uh, they kata you have to be able uh, to communicate well, uh, and okay, that is one of the skill that that uh, that we must have. Okay, um, alright. Jadi, uh, again, as I said tadi, kita kat sekolah ni, kita belajar sebab nak lulus. Jadi, bila kita belajar untuk lulus, itu yang kita dapat yang kita dapat result yang baik uh, kita dengan result yang baik kita dapat kerja yang baik juga hopefully tapi kita tak belajar apa you learn nothing kan okay. saya pernah jumpa student very smart working with uh, Monsanto in chemical engineering ya yeah. she got a first class degree uh, when i talk to her dia kata whatever that i learn in Monsanto is totally new for me and whatever that i learn at UM i don't even remember dia tak ingat langsung apa dia belajar sebab dia belajar for the grade uh, tapi dalam kelas master ni it's a bit different kita belajar sebab kita nak belajar uh, jadi uh, uh, it's up to you eh. number one you boleh belajar untuk lulus you boleh dapat A but you learn nothing from any one of the class you tak ingat apa langsung ataupun memang you dapat grade you mungkin tak bagus tapi you belajar banyak uh, dia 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 lain sikit lah dia kalau macam dekat US eh Um, Uh, US punya MBA program lah eh uh, Ni face to face Kita online ni lain sikit lah Susah nak implement eh. uh, Dia lebih kepada problem solving Ya yeah? uh, Tapi saya dah cuba buat Dengan student Di UTM Tapi not that successful Because our uh, The way we we teach That the student comes to class Zero preparation And then the lecturer will lecture uh, And then the student will pay attention They fall asleep or whatever Or main phone ke apa benda ke Okay uh, And then they will ask Okay sir can I have your slides Or blah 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 kan Uh, kalau kita kata no, I, am, I can't share my slide with you, you know, because of whatever reason, dia akan ambil gambar. No, you cannot stop them from doing that. Okay. Uh, and then whatever thing that, uh, that the lecturer have, uh, dia akan minta semua. Okay. Uh, and then kalau buat case study dan sebagainya, uh, masa kita dah bagi dulu case study, dia tak baca pun. Dalam kelas tu baru nak baca. So, it spend a lot of time uh, reading the case study and what not lah kan. Uh, jadi cara pembelajaran tu agak berbeza. Kalau dekat US, ada uh, punya MBA program. Even at MBA, eh, sorry, even at Harvard, eh, dia akan bagi case study. So you have to read the case study thoroughly. Tapi kalau dia tak bersalah buat 25, 30 But, yeah, about 25 students, yeah. uh, they would not go, go beyond 30 students. Uh, dan dia akan based on case study. Yeah, jadi kalau supply chain ni, okay, mungkin DB Schenker. Okay, cerita pasal DB Schenker. And then apa problem yang DB Schenker hadapi. Ataupun sekarang ni masalah. Dan dia punya case study memang current. Eh. So, like ini, the problem of logistics with regards to the escalation uh, in Israel between Israel and uh, Hamas and the Houthis in Yemen. that yeah? is the Houthis is basically threatening any ships uh, going to Israel will be attacked. That is, some of the ships, in fact, five of the largest uh, liner in the world uh, are not passing through uh, the Suez Canal anymore. They're passing through South Africa. So, that add about 4,000 extra miles. Uh, kalau ikut dalam, kalau uh, say from Asia to Europe, it will normally be like uh, 8,000 miles. Yeah? 8,000 nautical miles. Okay? Uh, kalau through Suez Canal. Tapi kalau through South Africa, they had to add another 4,000 miles. Uh, jadi, makna dia punya cost tu, masakah kilo eh? I have to check <laughs> the unit. Maybe kilo kot. Uh, jadi, but roughly, the cost, the the fuel cost, etc. is about 50% more. Kan? Dari RM8,000 jadi almost 12000 So, jadi kos barang dan sebagainya dekat Europe uh, akan naik disebabkan oleh logistik. Satu lagi insurance, ya. Yeah? So, uh, so, this will escalate the cost. Uh, jadi cerita ni akan dibincangkan dalam kelas. Uh, so, as a shipping owner or as a consultant to company, uh, what would you suggest? Blah, blah, blah lah ah uh, ni ini style US lah lebih kepada problem solving ya yeah. but anyway ah uh, tapi tak apa kelas ni kita akan banyak sharing lah eh right uh, again as I said tadi kalau boleh ah uh, okey uh, sebab dia dia uh, apa yang kita belajar dalam kelas-kelas ni dia dia hopefully lah at the end of the class it will broaden your view of how business is being carried out ya yeah? so we can have a better view ah uh, Uh, so any any, any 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 change now will affect the business okay global warming what has global warming to do with the supply of rice uh, white rice to malaysia malaysia we are we are only 65% self sufficient in terms of rice production 65% meaning that we import 35% of our white rice We are not talking about basmati. yeah. We are talking about white rice. That is what uh, people eat every day. Basmati maybe once in a while. Uh, saya pun tak boleh makan basmati hari-hari kan. jemu. <laughs> Satu lagi hargalah kan. Harga kaya kan. But again, uh, our staple food is basically white rice. And we are only 65% self-sufficient. Used to be close to 70% yeah but now because of the development tanah-tanah di Kedah dan sebagainya it's being developed into houses into part, uh, infrastructure etc so there is less acreage of uh, paddy field in Malaysia okay uh, uh, <clears throat> before that it was not that bad tapi suddenly ni there was a shortage like i don't know so many thousand metric ton jadi bila kerajaan buat study ya under yang berhormat Datuk Muhammad Sabu, <laughs> uh, they found that the yield has been reduced. Ya, jadi setiap ekar padi yang ditanam di Malaysia, dia punya yield tu dah berkurang. Jadi kajian yang dibuat, this is common, not just in Malaysia, but in other parts of the world as well. This is because of global warming. So the rise of temperature, even half a degree of Celsius, yeah, it can slow down the growth or the production of rice kan jadi dia the effect supply chain dan bila ada rice shortage our traditional importer uh, apa uh, apa nama countries that we would normally import rice from uh, number one is of course Thailand uh, Vietnam yeah so these are the traditional supplier including India yeah, India the in terms of white rice they are surplus yeah they, India is exporting rice mainly from South India to Malaysia jadi the rice shortage is not just in Malaysia, but again as I said worldwide. Uh, the yield, the, the loss of yield, including India. Jadi the Indian government to make sure that India is secured in terms of food yeah, for the next, I don't know, uh, how many years, they restricted the export of rice to Malaysia. So suddenly there is a shortage of rice and the price increase. Jadi sekarang ni harga beras memang naik. Ya, yeah? kita tak boleh nak blame kerajaan. Kalau nak blame kita blame global warming lah. Kan? <laughs> ah, jadi not just India I think uh, even Thailand yeah, Is actually limiting the exports cuma ni Thailand ni kita ada G2G agreement Long term kan ah, Jadi uh, they, they are still able to supply But of course If Thailand is having problem With rice production They will secure For their own population first Kan And we will be hungry lah Sebab <laughs> so, kita punya rice production Is only 65% And if the global warming Keep on persisting Like what it is now maybe from 65 it will be 64 uh or, or over the years it could be even less Yeah. ah jadi again dia ada kesan dia eh uh, daripada segi even the, the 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 what we call the climate change eh? ada kesan kepada supply supply chain Yeah. um political instability okay the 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 current crisis now in uh, in the middle east Yeah. uh and then before that the war in ukraine in russia uh, Ukraine is the bread basket of the world in terms of corn and wheat. Yeah. Ah, uh, jadi they want uh, this they are the largest uh, producer of corn and wheat. And Russia is the main exporter of natural gas to Europe. Okay. Jadi nak buat baja ni dia uh, dalam baja ni uh, I'm talking about artificial fertilizer. Not the organic, organic one. Dia kena ada three main ingredients. Dia panggil NPK. Uh, N is nitrogen. Nitrogen ni adalah untuk daun. Jadi kalau pokok tu daun dia kuning dan sebagainya, tak maknanya the lack of nitrogen. You bagi nitrogen dekat dia, hijau. And then P is potassium. Okay. Uh, dan satu lagi K. K adalah kalium. Uh, jadi sebab tu dia nama dia NPK. Eh. Nitrogen, potassium dan kalium. Tiga ni kena ada. Nitrogen yang paling penting sekali. Jadi bila nak hasilkan nitrogen, dia nitrogen ni didapat, dia dapat daripada amonia. Okay. Uh, jadi amonia ni dia dalam bentuk ammonium nitrate. Kan? Jadi dalam bentuk ammonium nitrate, bila diproses dia akan extract this uh, ammonia ya, untuk dijadikan uh, baja lah. So ammonium nitrate ni datang daripada natural gas. So dekat Europe, Company macam Cargill dan sebagainya is a big agriculture company based in the Europe. They are using gas from Russia. So because of the war, Russia has stopped or limited the supply of natural gas to Europe. So there is a shortage of natural gas, shortage of ammonium nitrate. Jadi bila supply and demand, bila supply dah kurang, the price increase. Ha, jadi kilang-kilang di Malaysia kita tak produce ammonium nitrate sendiri kita import daripada other countries including Europe okay. jadi bila harga bila harga tu dah naik jadi harga baja di Malaysia naik jadi saya petani di Cameron Highland eh, kalau dulu satu kampit katalah RM30 contoh eh ha, sekarang dah naik RM40 so i have to pass the cost to my uh, to the customer sebab saya tak boleh kurangkan gaji pekerja Bangladesh saya Kan uh, saya punya diesel consumption masih sama macam dulu. Uh, lepas tu sekarang ni cam, dicampurkan lagi dengan foreign exchange. Kan yang sekarang ni uh, which is uh, uh, apa nama, highly unfavorable towards our uh, Malaysian Ringgit. Jadi kos saya akan naik. Uh, tapi orang marah kerajaan lah. <laughs> apa kerajaan Madani, Madanon lah benda kan. But these are the facts. And the price of food will keep on increasing. yeah So we just have to be prepared for that lah. Uh, jadi mungkin uh, lepas ni kena intermittent fasting lah kot. Which is, is good eh. Uh, okay. <clears throat> uh, jadi ini supply chain eh. Jadi dia punya kesan tu sangat besar lah. Uh, Maksudnya, uh, even a, a small event, yeah, it can affect the supply chain of any products. Okay. Okay. Um, Jadi kalau dulu eh dia dia dulu ni uh, <clears throat> um basically when when companies manage their punya operation basically it, it is more towards internal of the organization. Uh, but in the 1990s things has changed eh, when companies start to outsource. Ah uh, jadi we, then people realize that it is very important to manage the whole supply chain from the raw material to the eh uh, penama ni production of parts and we are talking about manufacturing uh, and then uh, from there uh, goes to manufacturing goes to supplier uh, customer uh, and then tadi someone mentioned about the reverse supply chain eh uh, shanker tadi eh uh, dia sebab kadang-kadang uh, setengah produk ni customer return uh, jadi bila return tu dia kena patah balik pada manufacturer so this is called a reverse supply chain Ataupun kalau dekat US kalau tak silap saya dia ada satu undang-undang uh, -undang dipanggil buyback. Ya, jadi kalau kita dah pakai handphone eh, after so many years bila kita nak upgrade tak boleh pakai lagi kita kena pulangkan balik dekat collection center. Uh, tak patilah. Eh. Jadi collection center ni mungkin appointed by Apple. Dia kena ambil all the electronic waste ni tadi dan dia kena dia tak boleh dispose eh. dan dia dia kena ikut proper way lah sama ada dia recycle, recover dan sebagainya. Ah ha, ini dipanggil reverse logistics. Ya, mana dia end to end lah. Ah ha, dia uh, from cradle to ah uh, now it's not cradle to grave anymore eh sebab kalau cradle to grave tu dia dah pergi dekat grave dah dah mati kan. Lah. dia tak boleh eh the cradle balik pada cradle balik. Ah ha, dia balik pada manufacturing balik. Ha, sebab di issue of environmental sustainability dan sebagainya. Okay, Jadi sekarang ni supply chain ni is actually uh, across the organizations. Okay. So it is not just in manufacturing, but in service as well. So kalau service, if we have a client, if you have a supplier, uh, even banks, yeah, banks. Sebab dia supply chain ni kita tengok, kena tengok daripada uh, dia panggil apa, makro yeah, from the top. Uh, katalah bank lah, simple eh. Bank ada ATM machine, ada computer. Bank provide service to the customer. Kan? Ah uh, tapi computer tu, ada supplier yang yang hantar ke bank ataupun mungkin bank lease kan ATM machine ya mungkin mungkin bank punya ATM machine sendiri tapi ada orang yang buat maintenance ya and then security core. yang nak masuk duit cash dan sebagainya jadi ini semua adalah supply chain ya? kalau kita lihat daripada atas lah that mean bank dia bukan standalone ya so satu lagi contohnya macam hospitals ya macam semalam saya pergi Prince Court Medical Center Uh, jadi air condition dia tak maintain sendiri, uh, housekeeping dia tak maintain sendiri, laundry dia tak buat sendiri, uh, makanan pun dia tak supply dia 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 uh, dia outsource ya. Uh, jadi dia ada banyak supplier yeah, That support. Okay. Come again? Ah, okay. So there are many suppliers that support the industry. Even even the military. Uh, sekarang ni military again, as I said tadi um, banyak engaged contractors. dia eh, panggil military contractors sebab the core business of any military in the world is basically to go to war or to defend the country. Ya. Ah uh, jadi kalau macam daripada segi apa nama ni logistik dan sebagainya, transportation that is not the core business of the military. And so some of it contohnya the supply of food ya. Ah uh, the fly of uniforms ataupun ah uh, uh, apa nama to do maintenance. Ah uh, now what most military in the world are doing is basically to outsource to a third party. lah ya yeah. uh, except for certain things ya yeah. uh, kalau macam maintenance tu dia mungkin check one ataupun line one mungkin dibuat sendiri tapi bila dah masuk line through line three bila buat overhaul dan sebagainya it's basically done by by third party lah Okay, jadi ini ini apa nama ni daripada segi supply chain uh, meaning to say it is not just for manufacturing but for services as well including construction where you have a lot of suppliers Yes. Jadi kalau kita boleh manage the supply chain, uh, mana sekarang ni kalau kita nak reduce cost, it is not just on our side, eh? but it has to go through the whole supply chain. Okay, so that is how companies are doing now to reduce cost, and that is what Apple is doing. Sebab yes. Apple ni dia ada banyak supplier. Uh, in fact, tak silap saya lah, about 30 components of iPhones are supplied by company from Malaysia. Yeah, some of it is based in Penang uh, and other parts of the country lah. Okay. Um, dan supply chain is not just transformation of goods ataupun physical product, ya, yeah? tapi termasuk juga information flow uh, from one end to the other end. Kan sebab dia apa nama ni uh when you want to order something dan sebagainya you have to have the specifications you know you have to have the uh apa nama ni uh, the uh, the details about the product uh, so this is basically in terms of uh, information lah uh, jadi information ni pun is also part of the supply chain as well yeah? The information flow from one customer to the next uh, dan satu lagi adalah uh, logistics lah ya yeah? uh, sebab dia kalau apa nama ni uh, kalau ada banyak supplier then it will involve a lot of logistics uh, that is why in Japan in Os uh, in Nagoya yeah so the headquarters of Toyota in Japan is in Nagoya jadi dekat Nagoya tu ada satu tempat ni they call it Nagoya uh, sorry Toyota City So uh, the nama dia punya plant tu Motomachi plant. I think there are like three, two or three plants in Nagoya. The oldest And one of the biggest one is a, what they call a motomachi plant. Saya pernah visit lah plant tu. Jadi dia punya supplier ni semuanya dekat-dekat within 10 km radius of the Toyota factory. Memang dekat. Nah, jadi kawasan itu is also known as Toyota City. Because they want to cut down the cost of logistics. Sebab itu Toyota boleh implement just in time. Can because the supplier is just 10 kilometers away. So most of the suppliers for Toyota is only 10 kilometers radius with the factory. So this is what uh, the Malaysian government is trying to do with Proton City. Yeah, to have Proton as the core company in Tanjung Malim and the rest of the suppliers to be located around uh, Tanjung Malim. Nah, itu yang dipanggil Proton City. That was the whole idea lah. Uh, at one time, the government also is pushing for electrical city. Di Gambang dulu, ingat tak? kan ada satu company MEC. Uh, jadi dulu Black and Decker, ada few other big electrical manufacturers eh yang based di Gambang. Tapi sebab jauh, Gambang is quite far from KL. Jadi dia punya transportation cost tinggi, ya. Yeah? So in the end the whole project fail dan kampus Gambang tu sekarang ni dah jadi University Malaysia Pahang, UMP. Ah uh, tu asal dia dulu kilang elektronik tu kawasan tu dulu, ya. Yeah? So now it become a history lah. Ah uh, because of transportation. Okay. Um, uh, satu lagi yang saya nampak lah, apa nama ni, the DRB Highcom punya plan di Pekan. Uh, itu pun dia punya logistik cost dia tinggi juga. Uh, kenapa Porsche buat ada assembly line dekat Kulim because of the logistics with the port dekat kan yes uh, jadi apa nama all the CKD CKD dia dari, dari Germany eh? Si from Bratislava, Slovakia. Oh, Slovakia. Yes. Oh, I thought it's from Germany. Engine. Engine from Hungary. Okay. Imaten. Makanan... For Porsche, daughter uh, it depends on model. Ayen, uh, mother plant located in Bratislava. Other model, for instance, uh, Makan, in Stuttgart. Okay, okay. <laughs> Dia Stuttgart ni dia macam automotive capital of Germany lah. Sebab Mercedes pun ada dekat Stuttgart kan. Mercedes. Mercedes ya dekat mana? Sinnolfingen. Sinnolfingen. Bukan dekat Stuttgart Stuttgart dia punya. Dia, dia call it innovation center. Oh ah, okay. Okay okay okay. Alright. Um sebab itu kerajaan kedah eh under nusi <laughs> mb nusi Sanusi lah kan uh, is pushing for uh, airport in kulim uh, dekat sidam kan yes uh, sebab kalau ada airport eh then sebab dia operating cost in Penang cannot be expanded anymore kan uh, jadi kalau dia nak buat manufacturing it must be what they call high value add manufacturing uh, sebab dia punya cost of land per square feet is very high eh, walaupun infrastruktur lah, in airport dan sebagainya, exclusions. Yeah? But to expand the business, they don't have the land anymore. So, the the closest is basically Kulim lah. Sebab Batu Earth is also very congested, yeah? dekat perairian dan sebagainya. Jadi, uh, the the next option is Kulim. And Kulim is is, uh, is again not not very far because BKE kan uh, Batu Earth Kulim Expressway, yeah? not far from Batu Earth uh, and uh, uh, Penang Bridge, yeah? the first bridge. Uh, tapi kalau kilang tu nak expand lagi dah tak boleh So that is why they are going to Kulim Jadi Kulim now Kulim ni sekarang ni banyak lah kilang kan Banyak sangat kilang eh Saya pun dah lost touch lah kilang-kilang dekat Kulim ni Jadi bila ada airport di uh, Kalau ada airport dekat Kulim nanti uh, Saya dah tengok lah Ini yang based on saya baca lah kan uh, Jadi highway plus nanti dia akan Ada satu lencongan eh Daripada highway plus sekarang ni Dia akan ada satu lencongan pergi ke Kulim Dia akan buat highway baru eh Pergi ke airport Dan kemudian dia akan masuk balik plus Uh, train pun dia orang akan divert yeah? akan ada satu line yang akan divert pergi ke Kulim airport uh, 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 jadi dua tu lah maknanya di dia Kulim airport nanti dia akan jadi well connected yeah? with rail as well as with the new highways and uh, that will increase more investment uh, in Kulim lah basically uh, tapi somehow rather the project is uh, is being delayed eh? because for whatever reason but I think the MB is still pushing I think one of the biggest problems that they have is basically funding, lah. As airport? costs billions, and then the fact that because of political reasons, yeah. the federal government is one political party, and the state government is another political party. So investors, they, uh they have these uncertainties. Yeah, if I were to invest, what would happen if, yeah, uh etc etc sebab dia dalam investment ni ya yeah, um, investor ni dia akan buat risk management uh, risk assessment sorry yeah, dia akan buat risk assessment if i were to invest 1 billion in kedah in kulim what if 1 2 3 4 Dia macam gitulah ah ha, jadi dia akan assess the risk okay and then what are our risk mitigation measures ya yeah. kalau satu ini dua ini tiga dan sebagainya Uh, dan kemudian They will decide uh, Sebab investor ni Dia Dan dia, dia bila buat risk assessment tu Dia akan sampai pada Exit policy Jadi kalau katalah Everything Doesn't work So how do we exit From the business Or how we do Exit from that, This particular country uh, Jadi dia akan buat Daripada mula sampai habis kan? uh, Dan kemudian Dia orang akan tengok Dia punya risk Dengan dia punya benefit ni lah uh, Jadi kalau benefit tu Is more than the risk Then They will proceed and And Uh, invest. Uh, tapi dia punya risk mitigation tu dah memang ada lah. Yeah? Before they commit any number lah. Okay. Uh, sebab kadang-kadang it can be very risky. Uh, contohnya ada company from Malaysia invested in Sudan. Um, so some, some of the infrastructure in Khartoum, Sudan is actually built by companies from Malaysia. They build bridges, they build roads dan sebagainya. And then come the trade sanctions imposed by the United Nations with the pressure from the U.S., ah uh, jadi the issue is that the amount of US dollar that can be repatriate back yeah to the home country is restricted sebab satu bulan kalau tak silap saya lah Sudan boleh tukar dalam 300 million US dollars ya yeah, daripada currency dia ke dalam USD ah uh, jadi kalau company daripada Malaysia involved, infrastructure is a multi million dollar punya uh, revenue kan jadi dia orang tak dia orang kerajaan Sudan memang bayar tapi bayar dalam Sudanese pound. Bila nak convert ke US dollar tak boleh, tak cukup. Nah, sebab duit 300 juta tu untuk beli ubat, untuk beli makanan dan sebagainya. And Sudan again is a very poor country. Kan? They still rely a lot on imports of food as well as fuel from other countries. Uh, sebab Sudan ni dia dia negara pengeluar minyak. Dia punya production dia hampir sama dengan Malaysia at one time. Ya yeah, lebih kurang dalam, saya tak ingat lah berapa Uh, Malaysia about 7 or thousand Kalau tak silap sajalah Barrel per day Tak sampai 1 million eh. uh, Sama dengan Sudan uh, Jadi Petronas pun ada Dia punya apa nama ni Dia punya uh, Telaga minyak dia lah Dekat South Sudan Sampai hari ni masih ada uh, Jadi Sudan ada crude oil Tapi dia tak ada refinery Jadi whatever crude oil yang dapat Dia jual yeah, As raw crude Eh sorry, as clean crude lah, they sell it as clean crude. Ah uh, tapi refined crude, yeah, uh, diesel, petrol, jet A 1 fuel, uh, lubricants, so, uh, whatever, dia kena import daripada negara lain. Ah uh, jadi, uh, again, this is again uh, the supply chain lah kan, yeah. Ah uh, jadi itu yang menyebabkan dia punya uh, US dollars yang dia boleh uh, benarkan untuk syarikat from other countries to take back. Uh, to the home country is very very limited jadi bila tak boleh bawa balik macam tu kan so you have a lot of Sudanese pound that has zero value outside hmm. Khartoum unless you want to invest further in Sudan then there's no point uh, jadi company daripada Malaysia terpaksa exit daripada Sudan uh, but company from China still remain yes? because China most of the companies from China are backed by the Chinese government and they don't need to repatriate the money back to China so whatever money that they have or being paid by the Sudanese government they use further to invest in other projects so china uh chi uh company from china in in africa in general they are there to stay uh, it's not that they go there buat satu projek habis ambil duit bawa balik no And... yeah yeah <laughs> okay Uh, so again ini, ini daripada risk lah eh ini daripada segi risk dalam uh, dalam supply chain and i think, and I think that there is also one of the reason why uh foxcon is moving to india ya yeah? uh, sebab dia dalam dunia ni tak ada dia kalau nak operate macam foxcon eh dia kena cari negara yang memang ramai penduduk sebab satu factory as I said tadi, 100,000 people for uh one factory so where else in the world you can find this uh heavily populated countries uh, other than China yeah. so the next one is india ah uh, jadi sebab tu dia orang pergi dekat india kalau they want if they want to move to indonesia saya rasa dia orang dah buat dah risk assessment eh uh, indonesia ni dengan earthquake dengan volcano lepas tu dia punya uh, indonesia is a very hilly country uh, macam surabaya kan uh, like 10 km outside surabaya semua dah gunung-ganang sama juga dengan jakarta kan it's a very hilly country Uh, dia tak banyak flat land. Uh, jadi, apa nama ni... Uh, kalau nak buat manufacturing dan sebagainya, it's quite difficult. Eh? So, they have to go to areas where they're flat. Jadi, kawasan yang flat ni is heavily populated area. So, it's almost impossible. So, that is why the Indonesian government want to move their capital to Nusantara in Kalimantan. Uh, partly because of that reason lah. Yeah? Okay. Jadi, sebab tu, banyak company dia tak invest di uh, Indonesia. Walaupun apa nama ni daripada segi labor senang nak dapat ah uh, kalau di Bangladesh is more of political stability kan politically is not very stable Pakistan pun sama juga ah uh, so again as i said tadi companies they will do risk assessment before they invest so political stability is, is one of the uh, most important one and then the uh, supply of human resource Yeah, whether there is enough human resource or not. Um, UTM baru ni dapat 20 juta eh, daripada kerajaan Malaysia untuk set up satu faculty. Dia panggil Faculty of Artificial Intelligence, FAI. Uh, ini yang setakat yang saya baca lah. Sebab sekarang ni kan semua nak based on artificial intelligence kan. Uh, jadi some of the feedback that our Prime Minister got from potential investor is that we don't have the talent. We don't have sufficient talent. To fill up the human resource needs of companies that want to be based in Malaysia, working on artificial intelligence, as part the government is actually pushing for AI basically, yeah, to meet that gap in the supply of talents to these uh, organisations. Jadi so, daripada segi supply chain management, yeah, ni manufacturing so raw materials, uh, components, um. At one time, we read that Elon Musk want to have a plan. Uh, actually, it's a battery plan in Indonesia. Sebab Indonesia ni, dia ada banyak nikel. Dan satu lagi adalah uh, REE, Rare Earth Element. Uh, jadi, these are the, the materials that are required to apa nama ni, to make batteries. Ah, uh, not just ordinary battery, but they call it fast charging battery. Ah, uh, jadi, sekarang ni, battery ni, dia bila fast charging, kan? Uh, jadi dia punya dia punya material tu, uh, uh, apa nama ni Biasanya dipanggil exotic lah, so it's why it's called, it's called rare, rare earth lah. Yeah, in fact they call it REE, rare earth element. Uh, jadi dia akan base dia punya plant dekat tempat yang ada supply of this raw material. Yeah, dear China is actually the largest producer of rare earth uh, element in the world but the Chinese government they have a policy not to export any rare earth uh, outside China. They ban the export. If you want to have a battery plant, you make it in China. Then you can have access to the raw material to make the batteries in China. Yeah, they tak benarkan lagi. Ah, uh, dulu dulu they are quite relaxed. Yeah. Uh, sebab tu companies from China, they are doing quite well in the EV. Contohnya BYD ya yeah, BYD ni dia supply uh, dia buat bateri dan bateri tu dia gunakan untuk kereta dia. Uh, jadi sebab tu kereta BYD ni uh, boleh murah daripada model yang EV yang lain sebab dia buat bateri sendiri. Tapi kalau katalah macam Proton eh yeah, Proton nak keluarkan EV. In fact sekarang ni dekat Proton pun ada EV punya team. Uh, jadi Geely terpaksa beli bateri ya yeah, from maybe from BYD. Jadi of course BYD akan charge slightly more lah. Jadi sebab dia pun nak kena ada margin dia kan. Jadi harga production kereta Geely ni akan lebih daripada BYD. Sebab dia beli bateri daripada uh, BYD. Uh, satu lagi bateri supplier ni adalah Panasonic. Uh, Panasonic pun one of the biggest uh, supplier of EV batteries in the world. Okay. Right. So manufacturer re retailer and consumer uh, again dekat sini bila kita talking about business ya ah uh, dia punya business model dia yeah. kita ada B2C business to customer or business to consumer and then kita ada B2B business to business kemudian kita ada B2G business to government and then kita ada C2C customer to customer ah uh, customer to customer ni macam mudah.com kan ataupun lelong.com lah. Jadi saya nak jual produk, saya letak produk saya dekat mudah. Jadi yang belinya, consumer yang lain. Jadi mudah sediakan platform. jadi itu yang dipanggil customer to customer. Ya. jadi sekarang ni ada empat lah. B2G ni pun besar juga. Contohnya kalau apa nama ni, saya supplier untuk hospital. Saya supply ubat lah contoh kan. So this is basically B2G. Sebab government is the biggest spender in the country. Ya, sebab government punya budget ni satu tahun uh, ratusan bilion kan. Uh, jadi banyak company yang actually doing business with the government as a supplier. To hospitals, to schools, to universities, to the military, uh, to the agricultural sector dan sebagainya lah. Okay. Jadi supply chain ni kita tak boleh nak tengok daripada B2B ataupun B2C sajalah. Eh. Kita kena consider juga B2G dan juga satu lagi C2C. Uh, customer to customer. Uh, tapi C2C ni mungkin uh, not that significant lah as compared to B2G. Alright. And then dalam supply chain ni uh, logistik is one of the most important one. Yeah? So when we are talking about logistics, basically transportation lah. Dan sekarang ni banyak company yang go for third party logistics. Yeah? Ada yang Uh, 4PL pun dah ada eh. Fourth party Logistics Nah, ini kita akan tengok nantilah. Uh, salah satu yang pakai TPL ni adalah Proton di Tanjung Malim. Uh, so uh, Proton punya logistik partner ni ada dua. Satu di Bishanker ya, di Tanjung Malim. Uh, satu lagi adalah uh, yeah. Post Malaysia. Uh, sebab Post Malaysia ni dia dia Proton ni anak syarikat DRB. Ya, yeah. dan Post Malaysia ni pun anak syarikat DRB juga. Uh, jadi Proton gunakan service of Post Malaysia lah. Okay. Jadi Proton ada banyak supplier uh, di kawasan Shah Alam. Ya. Yeah. <coughs> jadi kalau dulu supplier ni deal direct dengan Proton. Ya, yeah, daripada segi procurement, daripada segi inventory dan sebagainya. Now no more. Uh, jadi uh, not all parts. Eh. Jadi for certain parts, basically yang semua komponen lah jadi proton akan engage dengan uh, third party logistik ya yeah? TPL. Ah uh, jadi daripada segi inventory Proton tak nak ambil tahu. So um, dekat Tanjung Malim itu dia ada satu macam warehouse lah okay, ataupun store uh, yang mana uh, I'm not quite sure mungkin dalam Proton sendiri kot. But anyway. So this dalam this, Proton. Ini, Prof. Dalam Proton. Ha uh, handle uh, by handle. Uh, DRB Highcom Auto Solution, DHAS. Okey, basic post Malaysia lah kan? Yes. Ah, okey. Yang DB Shenker? kat dalam tu juga. DB Shenker manage kids from I mean CKD kids from Gili. Oh from Gili? Hmm. Ah, okey. Jadi dia dia uh, mana all the parts ni will be managed by Uh, post Malaysia. Ya, jadi daripada investigasi menteri dan sebagainya. Jadi post Malaysia akan deal direct dengan Proton. Jadi dekat post Malaysia ni mungkin ada 100 supplier yang akan supply parts to post Malaysia. Dan dulu untuk certain small parts eh, post Malaysia ni akan pakai dia punya truck pergi dekat Shalam dia akan dia akan dia ada pick up point dia. Ya, dia akan pick up dari kilang A, kilang B, kilang C dan sebagainya pergi dekat dia punya store ataupun warehouse dia dekat Tanjung Malim. Jadi ini daripada segi logistik. Jadi sekarang ini banyak company yang dah buat macam tu lah. Satu lagi adalah Aeon. Aeon sekarang ni tak handle langsung logistik. Aeon dia punya urusan logistik ni is basically handled by Hitachi, Hitachi Transport. Jadi dekat Bangi ada satu warehouse yang besar, Hitachi Transport dan boleh nampak logo Aeon dekat situ. Jadi all the procurement dan sebagainya is actually done by Hitachi Transport. Jadi Nestle, Adabi apa nama ni babas punya apa nama ni rempah eh, linggam punya sos or whatever lah semuanya dihantar ke bangi dan daripada bangi dia akan supply to individual store di Seri Kemangan di apa nama ni Alamanda Putrajaya dan sebagainya based on the demand of that particular store jadi ini satu lagi model yang gunakan third party logistics saya rasa Giant pun pakai third party logistics Uh, and then ada satu lagi pharmaceutical company. Saya pun tak apa ingat lah. In fact, sekarang ni banyak company lah yang pakai uh, TPL. Eh. Okay. Uh, satu lagi apa nama ni company. Uh, tak silap saya DHL kot. Uh, ni pun lama dulu lah. Now I don't know. Eh. Uh, DHL ada warehouse dekat Puchong. Uh, dia susu yang kita import ke Malaysia ni kebanyakannya datang daripada New Zealand. Uh, uh, jadi dekat New Zealand ni dia ada New Zealand Dairy Board. Uh, jadi dia punya business model dekat New Zealand ni. Dia biasanya ladang lembu yang menghasilkan susu ni. Uh, it's very labour intensive, yeah. Jadi dekat New Zealand dulu, uh, kalau satu petani tu dia tak boleh ada sampai 100 ekor lembu tak boleh. Yeah, walaupun dia punya proses nak pan, nak pegang susu lembu tu dah pakai machine dan sebagainya, but still you need people yeah to fix the machine to the tits of the cow kan. And then lemur ni benda yang hidup Nak kena bagi makan Nak kena check kesihatan dia Nak kena buang najis dia dan sebagainya uh, Makan dia nak kena jaga Air nak kena jaga Nak kena bagi vitamin Rumput dia pun special rumput eh. uh, Dia bukan rumput saja Dia akan campurkan dengan macam-macam lagi lah uh, Contohnya macam kuda eh. Kuda lagi cerewet Kuda ni dia punya makanan dia Dia kena campur dengan moles uh, Moles ni senang cakap taik gula lah ya, Jadi bila gula tu diproses gula-gula yang jatuh ke bawah ni dia macam tak minyak kan gula-gula yang yang sangat pekat ni dah tak dia tak boleh nak buat refined sugar jadi dia akan dijual dalam bentuk moles gula yang raw sugar yang pekat lah jadi dia akan campurkan eh kadang dicampurkan dengan honey dan sebagainya so jadi dia punya penjagaan tu jadi biasanya kalau petani tu kalau seorang without helper mungkin dia dalam 7 8 ekor lembu paling banyak 10. Jadi kalau ada 10 ekor lembu, satu hari berapa liter yang dia boleh jual, yang dia boleh keluarkan. Dan satu lagi macam mana dia nak jual? Kan, hari ni 10 liter, besok 15 liter, lusa lembu dia sakit 7 liter, kan? Ha, jadi uh, dia tak di ekonomi of scale. So apa yang kerajaan New Zealand buat? Dia buat New Zealand dari Board. Ya. Yeah? So New Zealand dari Board uh, jadi penternak lembu ni dia jual susu dia semua dekat New Zealand dari Board. Jadi dia orang akan ambil borong. And they will fix the price not the individual farmer. Jadi untuk a apa nama ni export market hanya New Zealand dari Board sahaja yang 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 export. Okay, sebab semua smallholders holders ni akan jual dia punya susu lembu dia dekat New Zealand dari Board. Okay, jadi dia orang akan buatlah sama the fresh milk ataupun infant formula dan sebagainya. Jadi dulu ada satu company saya tak ingat nama apa. dia memang ada kilang dia untuk buat canning. Ya, jadi susu-susu baby formula ni dia akan hantar daripada New Zealand dalam bentuk bulk. Uh, bila sampai dekat factory dia akan the canning lah, dia akan buat canning ya. Uh, mungkin 1 kilo, 2 kilo dan sebagainya. Uh, tapi pada dia for New Zealand dari buat canning is not their core business. Ya. Uh, sebab bila ada canning plan, then you have to manage the factories, ya. you have to manage the logistics dan sebagainya. So last yang I heard is that New Zealand dari board engage dengan DHL. Dia hantar dia punya susu dia in bulk. Jadi yang buat canning, packing dengan distribution is DHL. Jadi DHL dekat Puchong tu, dia ada satu one side of the warehouse untuk buat canning uh, ataupun packaging lah uh, untuk New Zealand dari Board for certain brands of the uh, infant formula. Uh, jadi this is again the use of third party logistics. Uh, jadi New Zealand dari buat tak nak ambil tahu daripada segi nak hantar kedai dan sebagainya, they don't want to know. Uh, dan satu lagi uh, Nestle. Uh, jadi uh, Nestle ni dia dia da, dia macam cartel lah. <laughs> uh, in fact banyak business card nation ni dia cartel tau. Lah. Uh, yang cartel harga makanan ayam tu tu kecil je itu that's only the surface eh tapi kalau you scratch deeper uh, you can find a lot of cartel. Uh, price fixing is quite common lah among the cartel eh because they want to control the price. Uh, these are normally the big players lah. Okay. Jadi Nestle Malaysia ni dia dah appoint dia punya dealer. Ha, jadi kalau macam dekat Penang dia ada dua. Satu dekat Island, satu dekat Seberang Perai. Okey, Yang Seberang Perai ni mungkin dia supply not just Seberang Perai tapi termasuk Kedah dengan Perlis. Okey, Ini dia punya, bukan dealer, distributor. Ha, dia dekat Perak mungkin ada satu, dekat Kelantan ada satu dan sebagainya. Jadi Nestle bila dia keluarkan produk dia, ya, dia tak pergi cari Aeon apa semua ni. Okay ataupun untuk kedai runcit lah kalau Aeon mungkin lah sebab dia orang big buy in bulk kan tapi kalau kedai-kedai runcit lah eh, kedai runcit uh, mini market dan sebagainya uh, dia orang kena pergi dekat distributor jadi Nestle ni tiap-tiap bulan dia akan hantarlah. lah Milo, Maggi dan sebagainya dekat distributor contohnya di Batu eh. Uh, jadi distributor ni pula uh, kalau kedai kampung kecil-kecil ni dia ada dia punya lori dia untuk pergi distribute Ah, uh, yang kita tengok lori tu dia turun dia sampai dekat mana-mana kedai macam-macam barang. Kicap ada, maggi ada, garam ada, gula ada dan sebagainya. So these are the distributors. Uh, ataupun kita panggil pemborong lah. Uh, jadi diorang ni yang akan distribute kat ke kedai-kedai kampung yang kecil-kecil ni. Okay. Uh, tapi mungkin lah saya rasa kalau macam company yang besar B2B. Eh, uh, macam Aeon, Jaya dan sebagainya. Most likely they will purchase direct from Nestle because of the volume. Ha, tapi ya kalau yang kecil-kecil ni still depends a lot on the uh, uh, distributor. Kalau dekat Sabah Sarawak ada satu company. Um, sebab Sabah Sarawak ni dia dia the distance between one town to the next town is very far. Kan contohnya daripada Mukah nak ke Bintulu, Miri is very far. Uh, dan along the way tu adalah pockets of uh, populated areas kan. Jadi kalau macam saya, saya buat saya jual kicap lah. Uh, kicap manis kicap masin mungkin adalah dua saiz botol eh botol kecil botol besar so ada saya ada 4 SKU lah uh, SKU ni adalah stock keeping unit okey uh, SKU 1 kicap masin am uh, uh, katalah 250 ml ya yeah. uh, botol kecil lah cukup eh uh, kicap kicap masin botol kecil uh, SKU 2 kicap masin botol besar SKU 3 kicap manis botol kecil SKU 4 kicap manis botol besar empat je saya punya SKU jadi kalau saya nak jual dekat Sabah, Sarawak, takkan saya nak ada satu lori, saya nak kena hayo orang, and then pergi kedai kecil ni mungkin ambil lima botol, mungkin ambil sepuluh botol kan. Uh, jadi no way, it is not cost effective for me to do that. Yeah. Jadi kebanyakan supplier daripada Semenanjung ni, dia akan supply dekat satu distributor yang control Sabah dan Sarawak. Jadi dia ada satu warehouse yang besar, barang semua datang dekat dia, jadi bila di dispatch dia punya lori, semua barang yang ada dekat kedai runcit tu mungkin dia ada mungkin dia ada 100 SKU. Jadi bila sampai dekat satu kedai 100 SKU yang dia akan uh, apa nama ni offload. Uh, jadi apa nama ni that is how it works ya. Eh. Uh, sebab itu uh, harga barangan di Sabah dan Sarawak agak mahal because of the logistics. And then satu lagi nak bawa daripada semenanjung pergi ke sana. Ah uh, saya check harganya eh. kalau nak transport kereta daripada Port Klang pergi ke Kuching uh, harga dia 1500 ringgit one way. Ah ini harga dulu sekarang saya tak pasti eh. jadi kalau kereta Proton contoh dia kan. Jadi kena tambahlah 1000 setengah. Ah itu baru sampai port to port. And then daripada port nak pergi ke Bintulu ataupun nak pergi ke Miri berapa jauh lagi? sebab tu harga dia mahal. Sama juga dengan barang makan. Ya tak boleh nak dielakkan. Ah sebab dan kalau kilang tu nak buat dekat Sabah Sarawak tak ada volume. Volume kecil. Jadi itu yang menyebabkan uh, harga makanan di Sabah dan Sarawak ni uh, sentiasa akan lebih tinggi daripada Semenanjung, because of the logistic and the distribution cost lah. Uh, ini memang tak boleh nak dielakkan, lah. uh, kecuali kerajaan bagi subsidi dan sebagainya. Okay, <coughs> right, uh, macam uh, dekat Maldives ya. Uh, Maldives ni kita tahulah dia pulau, dia macam beting pasir. Ya? Jadi tempat yang paling tinggi dekat Maldives ni kalau tak silap saya dalam 4 meter daripada paras laut. Paling tinggi ya di Maldives. Dan di Maldives ni tak boleh tanam apa kecuali pokok kelapa. Ha, sebab dia pulau dia kecil-kecil air pun tak ada. Ya air pun kalau ada sikit aja untuk untuk apa uh, just for basic needs. Okey. Uh, jadi dia terpaksa import sebab tu kalau pergi Maldives, harga barang dia sangat-sangat mahal. Ya? Dan dekat Maldives ni, dia punya currency dia, dia ada duit dia sendiri lah. Maldivian rupi ke apa, saya tak ingat lah. Dan satu lagi adalah USD. Ya? So kalau pergi Maldives, tak payah tukar tak payah tukar duit Maldives. Pakai USD pun boleh. Dan harga barang dia memang mahal. Ya, sebab dia terpaksa import everything. Ya? Dan kalau tengok Maldives ni, dekat peta dia agak jauh daripada... Negara yang paling dekat adalah Sri Lanka yang kedua adalah India. Jadi terpaksa bawa kan. Air mineral, every single thing has to be imported. Wah, jadi tu yang cost dia tinggi. Sebab tu kalau nak pergi Maldives, uh, harga hotel dia memang mahal lah. Sebab barang dia semua mahal. Uh, dia yang murah dia seafood. Uh, sebab Maldives ni sekeliling dia adalah laut. Ya? Dia punya tuna, tuna yang besar-besar kan. Satu kilo dalam lima ringgit, enam ringgit je. Duit kita lah. Right. Uh, and then uh, life cycle. Tiap-tiap produk ni ada life cycle. Contoh dia macam barang elektronik. Eh. Barang elektronik ni life cycle dia lebih kurang dalam 5, 5 tahun lah. Kan? Uh, after 5 years, kebanyakannya kita terpaksa scrap. Eh. Uh, sebab that is the life cycle. Uh, sama juga macam lampu kan. Uh, lampu ada life cycle berapa jam je. Dia punya life dia. Uh, saya pakai downlight rumah saya. Saya at one time lah saya beli lampu daripada DIY sebab harga dia murah. Tapi bila pakai lampu DIY ni, tak lama mana kena ganti. kan? Jadi bila dah kena 2-3 kali, then I learn lah that the product, that the life cycle of lampu DIY ni is actually very short. Jadi bila buat cost comparison, you don't actually save money. Yeah? Actually cost you more. Uh, jadi kesimpulan dia lebih baik beli lampu download yang mahal, tahan lama sikit. Satu lagi labor cost lah kan. Uh, kita nak tukar sendiri. Itu kita kena masuk juga tu. Nak tukar satu lampu. Uh, so it's not worth it. Uh, tapi sekarang ni saya pakai LED lah. Uh, LED ni dia punya life lah dia lama sikit. Dan satu dia lagi terang. Uh, dan satu lagi dia punya consumption dia kurang lah. Uh, uh, sangat kurang lah nak bandingkan dengan, dengan downlight yang biasa. And then uh, procurement ya yeah. uh, procurement ni pun penting juga sebab uh, again as I said tadi kebanyakan kita terpaksa uh, bergantung kepada supplier kita outsource so there there is a, a need to do the procurement process ya yeah. uh, and then asset management uh, ni juga termasuk dalam supply chain eh, sebab kadang-kadang setengah company ni dia is what we call this capital intensive uh, industry contoh dia macam airline Ya, yeah. airline is heavily capital intensive. Sebab satu kapal terbang cost uh, hundreds of millions, and you have to manage your asset. Kan bila nak kena manage the asset, then uh, meaning to say that you have to do maintenance. Kan either you want to do it on your own or you want to engage with a third party. Uh, macam Malaysian Airline dibuat sendiri. AirAsia uh, Air Asia dia outsource. Tapi untuk uh, first line dibuat sendirilah. They still have the engineering uh, people at Air Asia. Uh, tapi untuk second line dengan third line they outsource to to a third party lah. Uh, TNB is also uh asset intensive uh, industry providing power uh, or electrical energy. Um uh, uh, TNB ni bisa model dia lain sikit ya. uh, sebab dia dia punya power plant ni ah uh, daripada segi maintenance, dia punya cost dia mungkin hundreds of millions, maybe billions every year um, uh, Because there are so many power plants in Malaysia. So what TNB did, they created one, TNB creates uh, what they call a spin-off. They panggil Remako. Uh, Remako ni is a subsidiary of TNB that will do maintenance not just for TNB but for other IPP as well. Dan uh, at one time, uh, Remako ni even buat maintenance dekat platform. Sebab yes, dekat platform ni dia pakai uh, gas turbine. Jadi gas terbaik ni sama dengan power plant yang ada dekat darat, eh, dekat onshore. Uh, jadi bila nak buat maintenance, katalah companies, uh, katalah Petronas lah contoh kan. So again, dia akan outsource. Uh, jadi salah satu daripada contractor tu adalah Remakul. Dululah, now I don't know. Uh, maybe there are other contractors as well. Okay. So that is how TNB manage. Dia punya uh, asset management. Eh? So dia boleh create uh, another apa nama ni, spin-off company. Macam saya kata Taiko lah. Ya, Taiko dia buat satu company untuk maintain dia punya private jet dan dalam masa yang sama dia juga maintain private jet orang lain. Ya. Jadi, dia spin-off. Jadi, dia, dia punya hangar tu bukan saja simpan Taiko punya jet tapi ada juga jet daripada other customer. Dan dia juga adalah authorize, apa nama ni, maintenance. For few aircraft manufacturers lah kalau tak silap saya. Uh, sebab kalau dekat dalam dunia ni dia ada uh, quite a number lah of private jet manufacturers. Uh, dia contohnya macam Embraer daripada Brazil. Uh, apa nama ni Bombardier yeah? from Canada. Dassault uh, from France. Uh, lepas tu apa nama lagi eh Boeing pun ada eh dia panggil BBJ Boeing Business Jet basically Boeing 737 lah jadi uh, dia private jet ni dia bukan macam passenger jet sebab dalam dia uh, okay kalau uh, biasanya lah kalau private jet kalau yang kecil ni of course lah dia punya apa nama ni dia punya engine dan sebagainya tak sama dengan passenger jet lah kan totally different uh, tapi dia punya interior pun totally different Uh, dia, dia punya configuration ni tengok pada apa yang owner nak sebab private jet ni dalam dia dia adalah fully customized so if you are billionaire you can customize your private jet so i private I, my private jets uh, i want to have a private area or bed boleh buat katil untuk dia tidur tak ada hal. eh How many bed do you want depending on the private jet lah kan kalau yang besar macam boeing business jet boleh memang ada katil eh? um, and then uh, katil macam katil tidur kat rumah Uh, and then dia ada dining area. Lepas tu dia ada living area. Uh, living room area. Uh, lepas tu dia ada galley, kitchen ya yeah, untuk masak. Uh, and then uh, dia dekat belakang tu biasanya dia ada uh, kawasan lah untuk dia punya crew Yeah. Uh, ini, ini typical configuration lah for private jet. Okay. And it has to be maintained. And maintenance are not cheap lah. Uh, ada satu private jet tu I managed to talk to someone lah uh, the salt nak buat maintenance kena hantar ke Switzerland uh, maintenance and overhaul lah kalau tak silap saya eh. Uh, the cost is 45 million ringgit masa tu lah uh, ni sebelum ringgit jatuh teruk lah yeah, 45 million uh, things like 3 months punya project uh, tapi dia private jet tu is super luxurious lah. Jadi bila saya tengok gambar tu dia punya doorknob eh is gold plated. <coughs> Right um okay right jadi dia supply chain ni dia bermula daripada new product development ya yeah. uh, i would say a uh, produk dekat sini termasuk services lah kan contohnya macam cloud ya yeah? cloud is is a service uh, cloud was um uh, it doesn't exist maybe like 10 years ago kan Uh, tapi sekarang ni uh, Tapi mungkin pada masa tu It's considered as a new product lah. Kan lah? Tapi sekarang ni benda ni dah jadi uh, Common eh? uh, Satu contoh lagi adalah VSAT eh? V-Satellite uh, Jadi uh, Daripada segi internet connectivity uh, Apa nama ni Kalau remote areas eh? Kalau kita bergantung kepada Traditional punya communication tower And then uh, The use of uh, Conventional satellites Ya eh? dia punya coverage is quite poor. Uh, sebab dia tak sampai kawasan-kawasan yang remote area. Uh, tapi kalau kawasan bandar dan sebagainya, it's very good. Yeah, jadi um, Elon Musk, yeah, very smart guy. Jadi dia introduce a VSAT. VSAT is ni is is a low flying uh, satellites. So you can have many VSATs. Kalau satellite yang biasa, they one big satellites. They launch one big satellite. So the coverage is quite limited. Uh, tapi VSAT ni dia Is a low altitude But they can have multiple satellites uh, Dia Jadi they, they have a better coverage With VSAT uh, Jadi isu dekat Sabah dan Sarawak Kawasan pedalaman yang tak dapat internet punya connectivity eh, uh, Especially masa pandemic dulu Kita ada apa nama ni Online learning dan sebagainya uh, Jadi kawasan remote ni tak boleh Tapi bila pakai VSAT sekarang ni Yang setakat saya baca The reception is very good yeah. Okay Ah uh, jadi VSAT ni at one time It's like a new product development. Tak, jadi itu yang kita tengok eh Elon Musk ni is very smart tau. Ah uh, dia boleh buat bisnes yang dia boleh spin off. Yeah, satu contoh dia eh. Ah uh, Elon Musk ni dia buat SpaceX. Dan Elon Musk ni dia ah uh, dia suka huruf X. Ah uh, sebab tu Twitter bila dia beli dia tukarlah menjadi X. Okay Ah uh, jadi dia punya space exploration company tu namanya SpaceX. Okay In fact dia punya model kereta tu kan uh, model kereta Tesla tu sebenarnya model tu uh, dia nak namakan kereta dia seksi. Eh, seksi S E X Y. Tapi bila tak sesuai lah nak bagi nama seksi kan eh, become a sexy lah benda kan. Uh, jadi model tu uh, sebab tu kalau kita tengok model kereta Tesla eh, dia ada model S. Okey. Ada model E. Sorry, ada model 3. Ya, yeah, model S, model 3. 3 itu sebenarnya 3 uh, E terbalik ya yeah? model X and model Y. Ha, jadi bila susun nuruk tu jadi seksi lah. Ya, yeah? uh, Ini Elon Musk. Okay. Uh, going back to kecuali dia punya Cybertruck lah kan. Yeah? Uh, Cybertruck tu pun dah accident eh. Yeah? First accident of Cybertruck in the world dekat China. Uh, <coughs> jadi bila dia buat SpaceX ya yeah? <coughs> nak nak launch people to the outer space and to to other planets or whatever. So you need a launcher. Jadi, uh, one of the most expensive cost is to when you want to launch uh, satellites. It's not just satellite itself, but the launch, the the launcher. Kan? Jadi, dia kena the, or the rocket lah. Ini uh, ini menyebabkan harga dia mahal. Uh, jadi Elon Musk dia buat R&D. Jadi dia punya rocket launcher ni is is uh, very uh, compared to Uh, NASA is the cost is much lower. Okay. Jadi dia pun launch lah. Dia punya SpaceX ya, yeah? uh, to the outer space. So he he already develop the launching technology for the rocket, kan? Uh, jadi bila bila nak launch satellite, yeah. So they they can launch by using the same technology. Jadi tu yang dia boleh create satu lagi spin off uh, of the V side, yeah, daripada dia punya. Uh, roket teknologi itu dan sekarang ni NASA dekat US kalau dia nak launch military satellite which is quite small in size and they, if they want to do it quick they will go to Elon Musk Elon Musk yang akan launch bukan NASA dekat apa nama ni uh, Kennedy Space Center Cape Canaveral dekat Florida no more they will go to Elon Musk in Texas so he will launch the military satellite jadi you can see kan yeah he is able to spin off yeah Uh, to other businesses and create a new supply chain. Ah, uh, ini Elon Musk. ni uh, ini satulah dia punya business dia. Ah, uh, yang kedua yang dia spin off, Ah, uh, dia develop dia punya own battery technology. Sebelum sebelum dia ada kilang battery, they, they buy all the battery from Panasonic. Yeah? Kemudian they develop their own battery. <coughs> Jadi EV battery ni, it's not it's, it's used not just For electric vehicles. Ada banyak lagi application. Battery. Uh, contoh dia dekat airport. Yeah. Jadi dekat airport ni. Daripada segi power supply. Uh, kalau macam KLIA. Dia ada power plant dia sendiri. Eh. Um, to KLIA. Ada dia punya uh, gas turbine power plant. Uh, lepas tu dia ada. Diesel generator. And then. Dia ada. Uh, UPS. Uninterrupted power supply. Which basically use battery. Jadi. Uh, katalah ada power failure. Uh, bila ada power failure dekat dia punya power plant, automatic dia akan trigger dia punya UPS, uninterrupted power supply, which is basically battery. Okay. Uh, which can last about 1 to 2 hours. Enough to power the communication tower and the runway. But not for the airport terminal, no. Yeah. Uh, sebab dia yang penting ni air traffic controller dengan runway kan sebab sebab dekat runway ni kena ada lampu sebab pilot ni bila nak land dia akan berpandukan kepada lampu especially kalau waktu malam lah even waktu siang pun eh, dia akan bergantung kepada lampu okey uh, jadi selepas uh, sebab dia tak boleh terus pergi ke diesel generator sebab bila bila kita on diesel generator ni dia akan ada voltage instability kan before dia stabilize the voltage at 240 volts contohnya voltage ni akan fluctuate jadi bila ada fluctuate in the voltage ya yeah, uh, dia akan menyebabkan sesetengah alat elektronik tu rosak. Uh, jadi sampai voltage tu dah stable baru sistem oh, tu ya. Yeah, uh, sebelum voltage tu stable baru sistem tu uh, akan di uh, hand over lah daripada UPS kepada diesel generator. Uh, jadi hospital uh, airports Uh, apa nama lagi uh, kalau di Malaysia ni uh, dewan parlimen istana negara saya rasa PM punya kompleks uh, semua ada sistem macam ni ya yeah? dia ada diesel genset dan juga dia ada UPS uh, ataupun Uninterrupted power supply tapi UPS ni dia tak lama uh, sebab dia sebab consumption tinggi uh, jadi dia sementara saja maybe about 1 one, one hour 2 hours about say max lah yeah? kalau setengah airport macam airport Alustar dalam 1 jam je because dia small airport tapi kalau KLIA ni mungkin uh, lama sikit lah. Uh, jadi bateri itu sekarang ni dijual oleh Enonmas. Uh, jadi dia berdevelop bateri teknologi dan dia boleh spin off lagi. Not just for EV but for other application as well. Uh, sama macam kapal terbang pun sama. Kapal terbang ada dua bateri yang besar. Dekat tiap-tiap kapal terbang. Jadi kalau katalah apa nama ni uh, the power system uh, dekat kapal terbang itu fail. Uh, dia memang ada auxiliary. Uh, dia dipanggil APU auxiliary power supply dekat belakang ekor kapal terbang tu. Okey, kalau yang tu fail, dia akan bergantung kepada bateri. Jadi dalam kapal terbang ni memang ada bateri. Ah uh, kalau 787 dia ada satu dekat depan, closer to the cockpit dan satu lagi dekat belakang, dekat ekor dia. Okey. Um uh, and then marketing extremely important. Ya. Yeah. Um dia marketing ni pun dia ada banyak level lah. Uh, tadi ada someone buat digital marketing kan. Uh, dia level yang pertama ni, uh, what some people call a brand awareness. Okay? Jadi kalau kita tengok dekat billboard tu, that is just brand awareness. Uh, jadi kalau orang tengok dekat billboard, dia nak beli produk tu, no. Not likely. Yeah? Uh, but just to make people aware of the brand. Uh, kalau kita tengok iklan kat KL ni, Hublu. Kan ada satu jam tu, brand dia Hublot. H-U-B-L-O-T. Silent T eh. Bukan Hublot ni, eh? Hublot. Uh, Hublot ni jam yang mahal lah, RM200,000-RM300,000 kan. Jadi kalau kat Malaysia ni berapa ramai lah orang yang mampu. Tapi kita tengok dekat uh, Jalan Turazak tu ada satu iklan besar. Hublot. Uh, so that is just brand awareness. Yeah? So that people are aware of the brand. Okay. And then sekarang ni dia lebih banyak pada targeted marketing. Uh, jadi kalau digital marketing ni lebih pada targeted marketing lah kan jadi kalau saya search uh, diving center dekat Maldives jadi banyaklah yang akan keluar pasal diving center ataupun kalau ada uh, video uh, dekat dalam apa namanya Facebook eh pasal Bali contoh dia kan uh, mungkin saya minat nak pergi jadi video semua video Bali yang datang kat saya so that is basically targeted marketing uh, jadi company macam Google company macam uh, apa nama ni uh, Facebook uh, even WhatsApp eh Uh, jadi conversation kita dalam WhatsApp tu it's actually it's being tapped kan whatever words that you use in your WhatsApp communication it's actually being tapped by Meta Meta ni uh, parent company of Facebook lah and that is information is actually fed to uh, Facebook uh, jadi nanti bila kita buka Facebook uh, ataupun Instagram dia akan keluar iklan jadi saya katalah saya nak nak beli bateri lah Uh, sorry nak beli tayar. Tayar kereta lah contohnya. Eh. Jadi saya pun communicate lah. Uh, dengan wife saya lah contohnya. Eh. Uh, jadi kata uh, ni tayar kereta ni kena tukar ni kan. Sebab dah lama kan. Uh, jadi perkataan tayar tu. Uh, sebab WhatsApp ni dia ada algorithm. Yang akan detect certain words. Dia akan detect perkataan tayar. Jadi this word ni dia akan pergi dekat Facebook. Ya. Bila saya buka Facebook. Terus iklan tayar yang akan keluar. Uh, ini algorithm yang orang develop. Ya. Jadi dia boleh link. Uh, sebab tu kadang-kadang kita heran, eh macam mana eh? Dia boleh tahu aku nak tukar tayar? Uh, dia tak tahu. Tapi kita yang reveal the information dalam kita punya WhatsApp communication. Uh, ataupun dalam kita punya Instagram or whatever lah. Uh, so this is called targeted marketing. They really target. So that is how companies like Meta, companies like Google makes money lah basically from advertisement. Okay. Uh, satu lagi marketing ni, dia tengok pada customer. Kalau customer tu niche, dia tak, dia terus akan terus pergi dekat customer. Uh, contoh dia, um, I used to drive uh, Lexus, Lexus CT200, hybrid ni. Eh? Uh, sebab saya suka dia punya teknologi. Uh, dan masa tu cukai dia exempted lah. So price is $170,000 for low end. For high end $200,000 kalau tak silap. $30,000 difference. Engine semua sama. Uh, kecuali elektronik dia lain sikit. So saya beli yang low end punya lah. Um, apa ni? Jadi bila ada new model, sebab bila kita beli kereta kan, kan dia ambil semua kita punya personal detail, email lah, benda, phone number semua kan. Jadi bila ada new model, uh, saya akan dapat message. Saya akan dapat message, saya akan dapat email daripada Lexus untuk test drive. Uh, ini memang targeted marketing. Ya, sebab dia Lexus ni dia punya customer dia bukan semua orang. Kan? Dan biasanya Lexus ni biasanya lah. dia dia repeat buyer. Kalau sekali you pakai Lexus dah sedap, you akan pakai lagi. Dia macam gitulah, eh Because loyal to brand, to the brand. Jadi dia tak invite semua orang untuk untuk test drive, eh. Only certain groups of people yang dia dah memang ada dalam database dia lah. Jadi they by doing this they able to have uh, apa namanya more sales. Uh, saya pernah jumpa one Italian, he used to work in Tokyo uh, dan kemudian he moved to Malaysia for whatever reason lah. Uh, dia kerja dekat satu butik. So this is a, it's a high end butik. Dia memang buat marketing. Jadi dia kata at one time, we have a lot of this billboard lah, magazine lah dan sebagainya kan. Jadi bila when you spend a lot of money on marketing, you are expecting your sale to increase. Dia kata no, it doesn't increase the sales. Sama je walaupun they spend on this Uh, billboards dan sebagainya Then they realize Apa yang dia buat tu Is just brand awareness Jadi The next step Is that Baru dia study Siapa customer dia Dan kemudian Dia buat targeted marketing Jadi bila nak launch New product Dia akan invite this Potential customer ni okay, Dia akan invite Personal invitation So tu dia akan buat Macam like uh, Party lah Macam tu lah eh. Orang datang Free drinks dan sebagainya Dia kata Dia boleh situ Banyak yang dia boleh jual Uh, daripada apa nama ni buat a uh, common punya advertisement so this is in terms of marketing Sama uh, samalah macam jam rolex ke apa kan bila dia orang nak launch ya dia akan launch dekat hotel dan dia akan invite orang yang tertentu dia uh, akan invite all the businessmen the royalties ya yeah, uh, the artists dan sebagainya basically people who can afford lah a uh, kat sini dia boleh jual All right. Uh, and then operation, distribution, uh, finance. Uh, ini pun sangat penting, eh? especially uh, what we call a working capital and customer service. Jadi company susah, company kecil susah nak jual dekat hypermarket because of the working capital or the the finance. Okay. Saya company jual kicap. Okay. Uh, saya nak jual dekat Giant lah contoh. Jadi saya approach Giant. atau okay, saya nak jual kicap saya dekat Giant. Jadi pertama Giant akan charge saya dipanggil listing fee. So listing fee ni can be one off. Uh, listing fee ni can be based on individual store that you want to sell your product. Uh, price dia it depends ya. Ada yang satu dia ada yang based on SKU, Uh, ada yang dia just lamsam. Uh, kebanyakannya based on SKU lah. Jadi katalah saya nak jual saya punya kicap dekat Aeon di Selangor je lah. Selangor dengan KL. Katalah ada 10 outlet contoh. Jadi mungkin dia charge satu SKU RM3,000. 10 outlet RM30,000. Angus. Itu dipanggil listing fee. Okay. Uh, dan kemudian okay, saya boleh letak saya punya kicap. Lepas tu dia ada uh, MOQ uh, not MRQ lah, not minimum order quantity. Dia ada sales target. Jadi kalau you tak, you punya kicap, satu bulan you punya sale katalah RM10,000. Tiap-tiap outlet. Okay. Tak capai RM10,000, kita akan bagi macam probationary period, another two months. Kalau tak dapat juga, then you have to be delisted. Yeah. Yeah. Uh, delisted. Mana you punya RM3,000 yang you dah bayar mula-mula tadi, burn. Okay. And then, dia punya payment dia punya payment period dia dia bukan hari ni kita kita bagi duit kita hantar produk hari, Besok kita dapat duit no it's based on sale jadi katalah saya hantar 100 botol okey hujung bulan uh, yang laku 80 botol lah okey dia takkan bayar 80 botol bulan tu 3 bulan lagi baru saya dapat duit ha, jadi kalau company kecil dia tak ada working capital nak cover 3 months punya production cost sebab tu company kecil ni tak mungkin boleh jual dekat hypermarket. Tak mungkin. Okay. Dengan listing fee dan sebagainya, no. Hanya company besar saja. Sebab tu kalau kita beli produk-produk kan, tak semua produk yang kita boleh beli dekat kedai runcit ada dekat hypermarket. Jadi kalau dekat hypermarket tu, kalau kita tengok, these are all the big players. bukan company kecil. Mana kalau company kecil yang masuk, dia dia dah stable daripada segi finance dia. Uh, macam rempah Mak Siti lah contoh kan. Uh, rempah Mak Siti dah ada kalau dekat Aeon. Uh, maknanya dia doing well. Yeah. Uh, kalau pharmaceutical product pun sama juga. Uh, no, pharmaceutical product lain sikit. Jadi kesemua farmasi yang ada di Malaysia ni, dia akan outsource dengan satu uh, distributor. Yeah. Saya nak jual vitamin. Saya tak boleh terus approach Watson ataupun Guardian. Uh, kalau saya pergi Watson Atau Guardian Dia kata No we don't handle This uh, procurement You go to the distributor So saya pun pergi Dekat distributor Dia kata Okay Kalau you nak jual uh, You nak pakai Kita punya distributorship Okay tak ada hal Kita boleh uh, Apa nama ni Kita boleh tolong jualkan uh, Tapi Dia punya uh, Commission Based on sale Dan kita ada minimum uh, Saya pernah dengar lah Satu talk uh, Minimum sale Uh, for the product is actually uh, is one mil uh, jadi kalau tiap-tiap bulan uh, orang beli you punya apa nama ni vitamin ni satu juta uh, then we can maintain you on our list uh, ya yeah. uh, jadi sebab tu kalau kita sama juga kalau pergi farmasi uh, kalau kita tengok local product yang ada dijual dekat farmasi that mean the company is doing very well yeah, contoh dia Sendayu Tinggi eh. saya pernah pergi uh, adalah, tak ingat lah farmasi mana eh. uh, dia jual ada produk Sendayu Tinggi Uh, mana sendayu tinggi tu It's doing extremely well. That dia punya sale dia more than 1 mil per month. Okay. Right. Uh, dan satu lagi again as I said tadi lah. Uh, dia bukan terus dapat duit cash tu. No. Usually 90 days. Uh, 60 days if you are extremely lucky. But common is 90 days. Uh, if you are not lucky, 120 days. Yang 4 bulan baru boleh dapat balik duit. Uh, ni the business model untuk uh, retail and then uh, of course the last one is a uh, customer service ah uh, ni ah uh, depending on the product lah kan ah uh, macam kereta korea kan at one time eh orang tak berani beli kereta daripada korea sebab dia punya customer service is very poor ah uh, service center pun tak banyak spare part susah dan sebagainya ah uh, tapi sekarang ni rasanya dia dah improve kot yeah okay. uh, but yet still uh, certain model ni tak berapa popular eh because of the customer service. Uh, contoh dia macam Alfa Romeo. Mana dah ramai orang pakai Alfa Romeo kan ataupun Maserati. Uh, sebab dia susah nak servis. Uh, tapi kalau kereta yang senang ni macam kereta Jepun, uh, uh, local cars eh uh, ataupun now maybe Korean cars uh, ataupun maybe certain continental yang biasa orang pakai macam Mercedes, BMW ah uh, yang dah ada third party yang boleh buat servis eh. Uh, yang tu yang ramai sikit lah atau banyak sikit model tu kita nampak right ah uh, dia ni dia again as I said tadi lah dia termasuk information lah dan dia setiap setiap uh, level supply chain tu dia akan add value kecuali right. kecuali logistik ah uh, logistik tak ada add value Ya, yeah, tapi kalau kita tengok daripada prosesnya from one process from the raw material to parts to apa nama ni to the final assembly ya dia, dia ada value add at all the process uh, transportation ni dia cuma tambah cost saja uh, sebab tu apa nama ni macam company elektronik masih banyak base di Pulau Pinang sebab Pulau Pinang dekat Pinang ni because of the airports ya yeah? Dekat bayan lepas because of the airports Uh, jadi daripada factory to the airport uh, It's very close Jarak yang sangat dekat uh, That's why kalau kita land dekat Penang airport ni Kita boleh nampak DHL punya kap, uh, kapal terbang Kita boleh nampak FedEx punya kapal terbang uh, Dan dia memang ada dia punya warehouse dia uh, Jadi tu yang apa nama ni Yang cuba dibuat di Kedah lah Uh, sebab kalau kalau KIX eh Kulim International Airport tu kalau dah kalau dah jadilah jadi, jadi airport eh uh, jadi saya rasa lah sebahagian daripada operation dekat Penang tu will be move to Kulim lah. Sebab sekarang ni kilang macam Intel dan sebagainya yang buat production dekat Kulim kena hantar ke Pulau Pinang. Tapi bila dah ada airport dekat Kulim, snow point nak hantar ke Penang kan. So jadi uh, itu yang saya nampak akan ada potential of uh, Kulim International Airport. right uh and then the other one the use of computer technology uh, this of course cannot be avoided lah uh, malam ni dekat BFM radio eh uh, kalau dulu kita buat satu kerja sekarang ni kita kena buat banyak kerja ah uh, jadi one person have to do many things because of technology ya yeah? uh, contoh dia lah Eh, kalau dulu pensyarah ni di UTM lah kita mark paper markah tu kita tulis dengan tangan je kita bagi dekat kerani ada satu karani yang key in. Semua markah masuk dalam sistem. Okey. Uh, sebab dulu kita pakai uh, centralized lah. Kan dulu mana ada online kan? Ini zaman dulu lah. Uh, tapi sekarang ni sekarang ni bila semua dah online, mana mana kalau dulu dekat faculty satu komputer aja yang boleh key in markah now when everything is online with the password firewall apa benda semua ni yeah. so keying keying in marks is not a problem anymore in terms of location you can key in anywhere as long as you have the password and the username jadi sekarang ni pensyarah, bukan saja kena mengajar kita juga kena key in markah jadi kerja kerani itu pensyarah dah buat Ah, uh, jadi sekarang ni again the use of technology lah kan eh. right uh, So uh, macam satu lagi apa nama ni uh, e-wallet lah. Uh, okay saya singgah dekat last week saya balik Kedah. Balik kampung lah dekat Bidong. Saya singgah dekat R&R Sungai Muda. Uh, jadi R&R Sungai Muda tu ada satu pakcik ni dia ada satu truck eh. Uh, macam food truck lah tapi dia jual all the drinks ya. Yeah. Uh, ice drink apa nama ni all the confectionery apa semua ni lah jadi saya pun belilah dia punya uh, apa nama ni uh, buah eh buah betik and then jambu eh jambu potong uh, jadi kalau harga dekat tapah tu RM3 ataupun RM4 dekat sungai muda ni RM2 and then beli air lah air dalam botol air kopi dia buat sendiri RM2.8 kupang tu air kopi tu sebab dia kata sedap kopi dia ok lah belilah And then saya memang tak suka pakai cash kan. Saya tanya dia boleh tak pakai e-wallet? Boleh. Ada QR rho. Oh? Yes kan. Okey. Ah uh, tapi bila balik kampung, kampung saya pakai cash. Ah uh, kampung tak ada gunakan apa nama ni, kampung saya lah. Bila tanya QR tak ada kecuali DIY lah Ah uh, kedai ada misteri DIY kat bidong tu. Ah uh, itu boleh pakai QR. No problem. Ah uh, jadi ini daripada segi uh, teknologi eh. Ah uh, jadi saya rasalah given 5 years time Uh, most likely, ini my prediction lah, we don't have to carry cash anymore. Yeah, we just need to carry uh, our phone lah. Uh, in fact, saya sekarang ni saya prefer pakai uh, e-wallet eh, yeah, because I don't have to carry cash. Dan satu lagi kita nak track kita punya uh, duit kita pergi ke mana senang. Uh, sebab dia ada record kan boleh tengok transaction punya history. Okay. Ha, tapi itulah yang kadang-kadang bahaya tu sebab bila pakai QR ni, kalau peniaga kecil ni dia tak pakai, dia tak ada company, dia pakai nama dia. Ha, jadi itu nama Wahidah binti benda kan. Jadi bila isteri tengok, eh siapa pula Wahidah ni? Oh, kita pula gaul kepala. <laughs> oh, ini roti canak ni. Nasi lemak tadi ni. Ha, itulah. Okay. Uh, dia uh, yang the latest one ni is called ERP. Enterprise Resource Planning. Dia ada satu software yang uh, satu company yang nama dia SAP. Uh, SAP ni kalau tak silap saya dia Germany. Kalau tak silap saya lah. Jadi most of the European companies pakai SAP dan SAP ni dia ada banyak modul. Dan kita boleh pilih. Uh, jadi kalau saya nak katalah saya manufacturing kan. Uh, saya nak semua ni kecuali uh, e-commerce lah. Uh, jadi saya boleh ambil modul-modul yang, yang tertentu. Uh, jadi dia ada macam menu ah. Eh, SAP ni ada menu. You nak yang mana? mahal ni bro. Ah uh, memang mahal, sangat mahal. Ah uh, sebab dia uh, kalau dulu-dulu dia jual. Ya, yeah, sekarang ni subscription based. Jadi bila subscription based, kita dah pakai sistem dia. Kan bila dia nak harga, kita nak migrate sistem lain, it's almost impossible. Sebab data migration ni memang sangat susah nak buat. Jadi kita terpaksa pakai SAP sampai bila-bila. Dan dia kontrol harga. Uh, jadi itu yang sakit. Dan sangat mahal, SAP sangat mahal. Sebab dia dah pegang kan. Uh, kalau US, US tak pakai SAP dia pakai dia punya sendiri, Cisco dan sebagainya lah. jadi American have their own system lah. uh, ada satu satu klinik saya sembang-sembang lah dengan orang kerja kat klinik tu oh dia kata kita pakai SAP, saya terkejut lah apa hal klinik pakai SAP kan rupanya untuk inventory management uh, dia pakai untuk inventory ubat dia, dia pakai SAP uh, jadi dia ambil satu modul je uh, jadi tak semestinya kita ambil semua lah. uh, dan biasanya company besar lah yang pakai SAP Okey, ini ha, satu contoh lah eh, dia punya graphic user interface untuk SAP, dia very convenient lah eh, kalau kita tengok ni kita boleh track shipment, boleh cancel shipment, uh, whatever lah, ya, trailer management dan sebagainya. Ha, jadi boleh tengok kat sini, jual kat siapa, ship daripada mana, pergi ke mana, all the details lah eh, ya, semuanya computerized. Uh, in fact Daripada segi billing Invoicing dan sebagainya Semua dia boleh auto generate lah Kalau pakai SAP. Ni yang menyebabkan Harga dia mahal uh, Tapi daripada segi tracking Dan sebagainya It is actually very very good Okay uh, Ni dia bagi contoh lah kan uh, Jadi uh, Macam invoice kan uh, Jadi kita boleh Klik kat sini Terus dia keluar Dia punya invoice dia uh, Jadi all the information ni Semua ada kat sini Okay dia SAP ni bagus kat belajar tau sebab dia dia tak susah tapi dia rumit. Dia orang kata renyah lah. Sebab you nak kena tahu you nak kena tahu mana nak klik. kalau you tak tahu tak attend kot dia punya course dia kan memang tak boleh pakai. jadi sekarang ni orang yang boleh handle SAP ni daripada segi gaji dia besar. jadi dia orang ni senang nak nak bergerak nak ke mana-mana. Kenapa tikut prof? Ya. Dia ada tikut dia tikut. Ah, uh, uh. <laughs> jadi kalau kalau uh, kalau kalau ada peluang lah belajar SAP ni kan kalau katalah ada siapa-siapa lah eh. Uh, it's a good. Uh, tapi yang saya tengok tak banyak cost on SAP. Kecuali kita beli dia punya software tu baru dia akan buat khusus. Okay. Dan saya ada, I know someone lah yang memang dia kerja satu company. Company ni uh, dekat Johor eh. Malaya, Malaya, Glass ke apa ke. Uh, company ni buat botol uh, Senang cakap botol uh, Botol kicap Botol sos uh, Dengan botol arak uh, Dia daripada segi food packaging ni Dia kalau macam arak kan eh? Arak ni ada ada alkohol Jadi alkohol ni kalau letak Dekat, dekat dalam botol plastik Ataupun uh, Material yang lain Dia akan react dengan material Dan dia akan change the taste Ha, jadi dia ada dua material je yang inert uh, against uh, apa nama ni ingredient dalam makanan. Satu adalah aluminium dan yang kedua adalah glass. Material yang tak boleh. Ha, jadi kalau macam botol arak kan. Jadi sebab orang nak akan rasa arak yang asli uh, ataupun botol kicap eh, kita nak rasa betul-betul kicap uh, ataupun tomato sauce dan sebagainya. Uh, jadi the best material for the packaging is glass. Jadi arak ni sama juga macam drink yang apa apa pun uh, sama ada dalam aluminium can ataupun arak tak ada dalam plastik yang setakat saya tahulah kan uh, kalau dekat Indonesia dulu ada arak yang dia dia bungkus dalam macam uh, aluminium punya sachet tu ya sekarang tak tahu ada lagi ke tak uh, uh, jadi this particular individual ni dia kerja dengan company lah uh, Malaysia Glass Australian company kot Kalau tak silap saya Based in Australia Jadi Dia memang belajar pasal SAP And uh, Dia ni dihantar sampai ke Thailand dan sebagainya And became very good Ya yeah? uh, Dan kemudian uh, Sekarang ni uh, Apa nama ni Kita kan ada LinkedIn kan Jadi dia akan update lah yeah? Dia punya CV tu uh, Jadi ada headhunter okay? Yang akan cari orang yang ada certain skills Uh, kan kita declare kita punya skill kan kat LinkedIn kan. Uh, jadi LinkedIn pun ada algorithm dia tau. Kalau you declare you are expert in safety and if you are looking for job in safety, nanti akan keluar semua job yang related to safety. dia macam tu. jadi dia ni declare SAP lah. Jadi uh, hunter ni senang lah nak cari kan. Sebab dia orang bayar duit pada LinkedIn. Jadi dia can have access to that. dan dia dapat offer lah daripada Johorpot. sebab dia dah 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 familiar kan. Tapi saya tak pasti Johor Pop pakai SAP ke tak. But anyway. Uh, tapi just to show lah yang, yang dia punya skill ni memang apa nama ni uh, highly in demand. Uh, okay. Uh, sebelum tu dia dekat satu company. Um, kalau tak silap saya nama company Sikpa. Kalau tak silap saya lah. Company ni buat ink. Uh, dekat Sikpa tu yang dia belajar SAP. Uh, jadi bila dah dia apa nama ni bila dah mahir uh, kemudian headhunter cari dia. Kan interview uh, Dapat kerja dengan Malay Glass Jadi manager uh, Basically jaga logistik Basically jaga supply chain lah uh, Sekarang ni dia manager supply chain GM kot GM supply chain dekat jo, jo, uh, PTP Port Tanjung Pelepas Saya ingat gaji dia dalam 25k kot Macam tu lah Okay Right uh, uh, Tapi dia gaji ni banyak mana pun tak cukup Kan bila gaji 25k spend tiga macam orang 30k tak cukup juga gaji 30k tapi spend macam 35k tak cukup juga ha, dia macam tu lah right um, okay. procurement product life cycle alright uh, dia dalam supply chain ni, one of the cost dalam supply chain ni, one is logistics. Dan yang kedua adalah Uh, what we call inventory ya yeah? uh, inventory in transit uh, Mana kalau lagi lama produk tu dalam uh, apa nama ni uh, supply chain kita dalam transportation uh, it adds cost ya yeah? uh, jadi that is why the Japanese they came up with the idea of just in time sebab dia dalam dalam production ni dia ada dua satu kita panggil push production satu lagi pull production ya yeah? Uh, kalau push production eh, uh, kalau kita pergi kedai kedai mamak yang jual roti canai kita minta roti kosong dia tak buat roti kosong dia akan buka dia punya flask sebab dia dah ada mungkin dah ada 30 biji roti canai roti kosong sebab itu yang paling orang akan beli sekali so that is called push production dia ada inventory dia tapi kalau kita nak roti tampal ataupun kita nak roti telur tak nak bawang ha, uh, jadi itu adalah pull production bila kita order baru dia buat That is just in time Okay Makna Kalau tak ada order Tak ada inventory Bila ada order Baru dia buat Dan terus hantar ke Customer Jadi they don't keep any inventory Just in time So that is called Pool production Jadi sekarang ni Kebanyakan company dah pakai Pool production Ya macam Saya ingat Porsche pakai pool kan Kalau tak ada customer order Tak akan keluar kereta kan Betul? Betul bro Ah, ha, jadi dia pun pakai pool sebab satu kereta kalau 550,000, saya ada 10 biji inventory dah 5.5 juta sangkut kat situ. Hmm. Jadi kalau 5.5 juta saya masuk FD ke apa benda kan? Ha, ataupun saya bagi kat Along lah kan. Okay you <laughs> you pinjamkan orang tiap-tiap bulan you bagi dekat ai berapa persen kan. Ha, yeah. jadi ha, kita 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 akan dapat return daripada duit kita tu. Ha, sebab tu sekarang ni banyak company, in fact semualah, ha, kalau lah eh semuanya adalah based on JIT. Bila ada customer order baru start production. kalau macam perodua, tapi perodua ni dia mass mass pro kan, mass production. Tapi sama juga. Dia punya production tu akan based on the customer's punya order. dan perodua ni dia memang betul-betul pakai JIT sebab saya pernah pergi kilang dia yang dekat dekat Rawang ya. apa nama perodua punya plan serendah. jadi Uh, masa nak masuk pelan tu. Boleh nampak lori ni beratur. Ni. Dekat luar factory. Okay. Masa itulah. Sekarang saya tak tahu. Eh, dia punya sistem dia. Sama ada masih sama ataupun tidak. Jadi lori beratur. Dan kemudian dekat depan tu. Dia ada macam display. Uh, jadi kalau parts apa yang dia perlu. Jadi driver lori ni akan tengok display tu. Okay. Now. Katalah parts ni short kan. Sup so, lori ni akan masuk. Uh, jadi dia memang betul-betul GIT. Tapi perodua ni. Yang senang dia. Sebab dia lock. Yang saya dengar lah. Dia lock dia punya production schedule satu bulan. Lock. Jepun punya style dia lock Dia tak boleh ubah Terus lock ha, Jadi supplier senang nak buat planning ha, Tapi kalau Production tu dia tak lock Dia berubah-ubah kan ha, Itu yang problem dengan supplier Jadi kadang-kadang dia terlebih simpan Dan sebagainya lah ha, Saya pernah pergi satu kilang ha, Kilang ni dia supplier Dia plastic manufacturer Dekat Moa ha, dia, dia ni second tier supplier okay, Dia macam ni Hewlett Packard punya printer 100% dia pakai contract manufacturer. jadi kalau dulu dia ada dua company satu Flexronic dekat Johor lah, satu Flex, satu lagi uh, VX, uh, VS Industry ke apa, saya tak ingat lah. Tapi dua company memang buat printer. Flexronic lah yang paling besar. jadi Flex ni dia akan beli plastik parts daripada company ni. company ni base kat Muar. Jadi masa saya pergi visit kilang tu, saya tengok banyak plastik parts dan ada yang dah dah kuning. Kan? Jadi bila kun, bila bila kuning, makna plastik part tu dah lama. Sebab dia akan react dengan humidity, ya? dia akan react plastik ni dia akan react dengan humidity, dia akan react dengan UV ultraviolet. And it will change color. Ya, kalau putih lama kelamaan dia akan jadi apa nama ni yellowish. So when I ask about the inventory calling to the manager lah. Dia kata inventory yang kat dalam ni sebab 1 million. Dia kong 1 juta. Sebab dia orang pakai push production. Uh, jadi walaupun tak ada order, dia keep on producing. Sebab dia dalam manufacturing dia macam gini tau. Ya, yeah. Uh, I'm, mean, I'm not talking about electronic lah. I'm talking about electrical. Eh. Uh, automotive pun kadang-kadang sama juga. Jadi um, katalah macam flashronic, Dia akan bagi forecast untuk 6 bulan contoh. Just a forecast tau. It's not a commitment. It's not a confirm order. Dia akan release ataupun broadcast dia punya forecast dekat supplier. Semua supplier akan dapat the information. Jadi ada setengah supplier ni bila dapat forecast pada dia benda tu dah confirm. Dia pun produce. Tapi bila tiba-tiba katalah production ataupun order daripada customer instead of 100 customer order 75. Jadi itu yang dia sangkut dengan 25. Uh, ini cost inventory dia lah. Uh, ini yang saya kata tadi boleh sampai 1 juta ni inventory dia ya yeah. sebab dia pakai push production uh, tapi dia punya customer dia dalam kes ni mungkin flashronic dia tak confirm order pun dia kata this is just a forecast just an indicator ya yeah. uh, that order uh, for the next few months macam ni ya yeah. sama ada naik menurun, menurun dan sebagainya uh, forecast je uh, jadi production ni tak boleh based on forecast ya yeah. dia kena betul-betul based on demand Uh, macam saya kilang Saya kerja kilang pakaian uh, Katalah Levi's Levi's eh? ke Polo ke Katalah dia order 10,000 pieces Different sizes Jadi dekat factory uh, Kita more or less kita tahulah Kita punya reject rates okay? Akan ada produk yang reject Kadang-kadang uh, uh, Reject tu sebab Macam seluar Levi's ni Bila lepas jahit Benang yang lebih tu dia kena trim Kita panggil trimming Sometimes di operator ni bila dia trim laju sangat, dia trim sekali dengan kain. Jadi terkoyak. Ha, jadi kalau order kalau kita buat 10000 ngam-ngam kan, satu terkoyak. Takkan kita nak buat selai 999. Ah ha, sorry, kita takkan kita nak buat selai aje. Kan nak kena potong kain selai dan sebagainya. Jadi biasanya kita akan Budget lah. Ha, katalah apa nama ni uh, ha, kalau 10000 katalah kita buat 10100 extra Ah ha, 100 ni untuk reject. Uh, satu lagi, kalau seluar Levi's memang akan ada yang hilang. Uh, control check macam mana pun akan ada hilang. Sebab operator ni ada je cara dia. Yeah. Uh, salah satu cara yang popular uh, dalam factory, ya, yeah, dia bungkus. Ikat dengan getah. Uh, dia letak dalam bag dia. Okay. Uh, mungkin waktu tengah hari ke ataupun dia shift petang ke, shift malam ke. Dia akan ambil seluar Levi's yang dia bungkus ni, dia baling. Baling luar kilang kat luar kilang tu dah ada orang tunggu. Ha, jadi macam mana nak tangkap? Ha, tapi tak banyak lah hilang kan. Ha, kan ada lah beberapa yang hilang. Jadi kita kena plan for that. Ha, jadi kita akan plan extra lah. Ha, jadi, jadi katalah uh, apa nama ni. Um, bila yang keluar daripada production line. Eh, uh, kita kita plan for RM10,100. Tapi yang keluar 10,050. Mana 50 yang hilang ataupun rosak. Kita ada excess 50. Ha, jadi 50 yang saya kata Levi's ni kita kena destroy. Ya, jadi kos. Jadi GIT ni juga ada kena mengena dengan kualiti. Jadi kalau katalah 10,000. Kita potong 10,000 semuanya okey. Kan, tak ada reject, tak ada kena curi dan sebagainya. Then, can cut the cost. Jadi kalau kualiti teruk, tak boleh pakai JIT ya yeah. JIT ni sebab uh, dia punya quality tu sebab kita nak produce just the right number so the quality must meet the requirement lah uh, ini salah satu syarat dalam JIT uh, tak boleh ada reject uh, macam perdua beza baru ni kan uh, tak logik lah kata ada gula masuk dalam engine kan uh, jadi that sebab tu perdua dia susah nak ganti tau sebab dia punya schedule tu dah ngam-ngam lah kan lah? jadi Uh, dia mungkin dah lock sebulan kan. Jadi dia nak ganti kereta kawan ni tak boleh. Sebab dia dah tak masuk dalam schedule dia kan. Nak kena next cycle. Jadi dia akan affect one customer lah. Itu uh, yang dia orang lambat. Dia orang react kan. Uh, tapi yelah. produk pun tak smart pada saya. Tukar je. Right. Uh, sebab benda ni kan dah jadi big issue kan. And people are making fun of uh, produk lah. Uh, sebab tu dia apa nama ni. Termasuk dengan TKM sekali dalam supply chain eh mana quality itu mesti mesti ada lah okey uh, BPR ni uh, just a term lah this is basically how we change how the company operates ya yeah? uh, contohnya uh, macam IKEA, IKEA uh, dia memang ada physical store. Lepas tu dia ada e-commerce. ini uh, kita boleh katalah one of the business process reengineering ataupun universiti macam UNITA dulu kelas semua face to face now kita boleh buat online ya yeah? so we reengineer the process right ah uh, ni daripada segi logistik eh kalau daripada Japan jadi kat Japan ni port yang besar adalah kalau di Tokyo ni di selatan Tokyo lah ah uh, lebih kurang dalam kalau by train nothing about 20 30 minutes from Tokyo ah eh? uh, there the port of Yokohama Memang one of the biggest port. Dia dekat Jepun ni, port yang besar semuanya berada di selatan Tokyo. Sebab dia utara, utara Tokyo ni, dia prone to earthquake dengan tsunami. Jadi all the industries in Japan, kebanyakannya dia punya headquarters, main production area adalah south of Tokyo. Jadi macam Yokohama ni di selatan Tokyo. Kalau dekat utara Tokyo, macam dekat Sendai, dekat Hokkaido, Uh, dia punya apa nama ni chances of earthquake tu is actually much higher as compared to south of Tokyo uh, Nagoya ni of course apa nama ni uh, uh, macam Toyota eh, uh, dia punya plan ni dekat Nagoya uh, Osaka ni pun banyak industri juga uh, jadi Kansai Airport ni dekat Osaka lah uh, Universal Studio Japan USJ pun dekat uh, Osaka Uh, Osaka ni dia tak jauh dengan Kyoto Saya ingat dalam half an hour kot train Macam tu lah lebih kurang uh, Kyoto ni is the old capital of Japan okay, That is why kalau tengok all the industries ni Kebanyakannya adalah south of Tokyo eh, Because of that reason lah uh, Jadi shipment ni dia It depends lah uh, Ada setengah shipment Dia ada dua ni Kalau kita tengok kalau yang nak ke Ke Jakarta ni Ya yeah, Uh, dia port of origin sama Yokohama, Nagoya, Osaka and then dia akan singgah Filipin uh, di Batangas, not far from Manila. And then I akan singgah KK uh, di Sabah, Muara di Brunei, Kuching dan pergi ke Jakarta. Kemudian dia akan patah balik. Ah uh, ni ini one route. Okay satu route lagi yang warna hijau ni dia akan pergi ke Hong Kong and then uh, Thailand, Lame Sabang and then probably uh, Singapore and Port Klang. Ini uh, ni untuk export to ASEAN countries lah. Uh, jadi dia ada dua routes. Yeah. Uh, jadi mungkin yang ini ni kapal yang lebih besar lah. Kan? Sebab dia singgah di Hong Kong dan juga ke Lim Chabang. Jadi Lim Chabang punya port ni, it's also one, one of the biggest one in, in ASEAN. Sebab dia serve not just Thailand but Vietnam as well. Vietnam, Laos and Cambodia. Yeah. Uh, kalau Myanmar, maybe dia akan gunakan land transport of course ada juga certain ships yang go to Myanmar. Uh, kalau untuk uh, big products uh, contohnya macam kereta lah kan eh. Jadi kalau kereta ni dia pakai ro-ro, roll on roll off. Uh, jadi ah uh, apa nama ni kapal ro-ro yang besar ni daripada Jepun mungkin dia akan sampai ke Port Klang. Daripada Port Klang ni mungkin dia ada kapal ro-ro yang lebih kecil yang akan dihantar yang akan hantar kereta tadi ke Myanmar dan sebagainya. Jadi kapal ni pun ada dua uh, satu dipanggil mother vessel. Mother vessel ni kapal yang besar. Dan satu lagi adalah feeder vessel. Feeder vessel ni kapal kecil. Okey. Uh, dia kalau untuk produk elektronik ataupun electrical electrical product lah. Elektronik ni kecil, benda yang kecil kan. Uh, electrical products ya. Contohnya macam peti sujuk, washing machine dan sebagainya. Uh, katalah daripada China. Okey. So daripada China Uh, ataupun mungkin daripada uh, uh, kawasan yang berhampiran dengan Hong Kong. Eh. Jadi kapal Mother Vessel ni akan singgah sini ataupun terusnya daripada Shanghai terus pergi ke Singapura. Jadi uh, dekat, dia akan stop dekat Singapura. Jadi katalah ada kilang daripada Malaysia contoh contohnya uh, Sony Bangi lah ya Sony daripada Bangi buat TV. Okey jadi masuk dalam kontena. So daripada Bangi naik kontena pergi ke Port Klang. Okey. Dan kapal daripada Port Klang akan pergi ke Singapura. Dia akan pindahkan dia punya barang ni tadi, mana kapal daripada Port Klang ke Singapura ini dipanggil feeder vessel. Dia akan pindahkan masuk ke dalam mother vessel. Sebab mother vessel tak singgah dekat Port Klang. Ya, dia akan singgah dekat Singapura sahaja. Kemudian daripada sini dia akan terus pergi ke Europe. Jadi kalau kita pergi Penang, kita pergi Port Klang, especially Penang ya, dia tak ada kapal besar. Penang semua kapal kecil. sebab Penang adalah feeder vessel. jadi apa nama ni sama juga macam parts untuk Porsche. Jadi parts untuk Porsche mungkin datang daripada Bratislava ya. Mungkin saya agaklah sama ada di singgah dekat Singapura atau Port Klang. Jadi feeder vessel ni yang bawa pergi ke Penang. Ya, sebab tu kalau kita tengok kapal dekat kontainer kat Penang ni tak besar dalam 300 400 kontainer tu pun dah kira besar tapi kalau dekat Port Klang boleh sampai 14000 18000 uh, kontainer uh, dia kalau kontainer ni satu unit tu dipanggil TEU 20 equivalent unit uh, 20 feet equivalent unit jadi kalau kontainer pendek tu itu satu TEU kalau kontainer panjang yang 40 footer tu itu adalah 2 TEU jadi kalau saya kata tadi 14000 TEU makna dia boleh bawa 7000 kontainer yang 40 kaki ataupun 14000 kontainer yang pendek. Ha, jadi kalau untuk kapal ni kalau kapal kontainer orang akan lah, berapa TEU. Jadi kalau feeder vessel tu biasanya tak besar dalam 400 500 TEU yang kapal kecil. Ha, jadi itu yang dipanggil feeder vessel. Kapal yang besar ni adalah mother vessel. Okey. Jadi sekarang ni a uh, okey ni satu lagi contoh shipment eh. Dia ada dua laluan. Satu dipanggil apa nama ni the Suez route. Dan satu lagi adalah the North East Passage. Ini apa nama ni? Untuk London lah. From Japan to London. Kalau ikut North East Passage, yeah, dia lebih pendek daripada Suez. By 7,400 kilo. Tapi dia kena lalu ni lah. Kena lalu Bloody Vostok, kena lalu Russia, and then lalu ke atas terus ke London. Tapi dia tak boleh lah all year long sebab dia lalu dekat Arctic kan. Uh, jadi kalau waktu winter dan sebagainya the ice is just too thick. Uh, jadi nak kena ada ice breaker dan sebagainya. Dan satu lagi daripada segi logistik lah. Kan, jadi kalau kapal tu break down dan sebagainya again you will have a lot of troubles. Ya. Yeah. Uh, sebab tu still uh, kebanyakan shipping line still go through the Suez route. Uh, tapi sebab isu yang ada dengan Houthi sekarang ni diorang tak boleh lalu Suez anymore. Uh, diorang terpaksa lalu dekat Afrika. Pusing Afrika and then Uh, kalau Europe ni biasanya port yang paling besar dekat Rotterdam lah. Uh, Rotterdam ni somewhere here lah. Uh, ataupun kalau dekat UK, uh, Southampton eh, dia punya port dia. Alright. So ni daripada segi uh, logistics logistik. Uh, dia dekat Swash punya road ni memang ada isu lah. Dulu Somali kan. The Somali Pirates. Eh. Kalau kita tengok ada Tom Hanks punya movie tu. Uh, lepas tu dengan kita punya apa, apa pasal apa kan itu semua cerita uh, off course eh? dia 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 tambah macam, macam lah bagi sedap kan tapi sebenarnya tu memang memang betul tu uh, memang kita punya apa nama ni ada satu kapal kontena kita uh, dipanggil bunga uh, bunga mas lima uh, jadi bunga mas lima ni adalah feeder vessel dulu uh, dia punya laluan dia daripada port kelang pergi ke sabah dan serawak Uh, dia container lah kapal container tak silap saya 300 ke 400 TEU dia punya maximum capacity uh, jadi bila ada banyak pirate dekat Somali ni yang hijack ni kita punya kapal pun pernah kena hijack kapal Petronas uh, jadi kerajaan Malaysia hantar kita punya Navy tapi kapal Navy ni dia punya operating cost per day is very high uh, sangat tinggi uh, katalah satu hari uh, 100,000 US ya yeah. uh, kalau pakai commercial ships, Uh, mungkin separuh. So apa yang kerajaan Malaysia buat masa tu sebab dia dalam undang-undang laut antarabangsa ni under International Maritime Organization kita boleh buat ataupun establish what we call a, a merchant navy. Uh, merchant navy ni makna kita gunakan commercial ships. Kru dia boleh jadi full-time military personnel, boleh jadi reserve, navy punya reserve. Okey, untuk escort uh, kita punya uh, tanker dan sebagainya lah. Okay. Uh, jadi bila kapal bila uh, dekat Somalia ni dah tak ada lagi pirates, ya. sekarang dah tak ada lagi. There's no more pirate threats. Jadi kapal itu dihantar ke Sabah sekarang, eh. Ya. Bunga Mas 5 kat Sabah untuk patrol kita punya coast. Uh, Sabah punya coast lah. kapal tu agak besar. Dan satu lagi Bunga Mas 6 dihantar ke Alam untuk training. Ha, jadi kat alam tu ada satu kapal warna putih. Tak tahu sekarang orang cakap warna apa dulu warna putih. Ha, itu adalah Merchant Navy lah. Ha, asalnya digunakan dekat uh, kat, apa nama ni? Uh, Suez punya route, Ya, untuk escort kita punya Malaysian flag. Ha, jadi kalau ada Malaysian carrier, Malaysian ships yang ada kita punya flag, Malaysian flag, kita kat escort lah. Sampai dia masuk apa nama ni, The Red Sea ya. Ha, jadi sekarang ni isu dengan Houthi lah kat Yaman kan kalau dulu dekat sini yang jadi isu dia sebab dia bila kapal ni masuk dekat sini kapal banyak berpuluh-puluh kapal yang lalu dekat laluan ni satu dia sempit dan yang kedua bila lalu dekat sini kapal tak boleh tak boleh go at full speed sebab dia uh, dia ada macam selekok jadi kapal memang kena slow down uh, jadi sebab itu huti boleh naik dengan helikopter boleh land eh, dan uh, hijack the ship they can do that Alright. Ah uh, ni ini daripada China lah. So these are the big ports in China. Okay, dah 11:30 eh. Shanghai, Ningbo, Yantian, ah uh, and Chiwan in Hong Kong. Ah uh, Vung Tau ini adalah di uh, apa nama ni? Ah uh, di Vietnam lah. Okay, one of the reason kenapa kerajaan buat PTP sebab kita nak compete dengan Singapore. Uh, jadi barang daripada Malaysia terpaksa di ekspor melalui Singapura sebab mother vessel tak, tak tak apa tak berhenti di port Klang ataupun di Pulau Pinang. Ya mother vessel hanya berhenti di Singapura sahaja. Dan dekat Singapura, produk daripada Indonesia, produk daripada Vietnam, produk daripada Thailand, ya. semuanya produk daripada Filipina semua dihantar ke Singapura. Jadi Uh, dekat Jakarta dekat apa Tanjung Priok di Jakarta di Batangas Wungtau uh, dan sebagainya semuanya adalah small vessel hantar ke Singapura uh, termasuk daripada Malaysia uh, contohnya kapal daripada uh, daripada China tadi eh uh, katalah daripada Shanghai kapal ni katalah boleh bawa uh, 10000 TEU lah ya yeah, 10000 so diisi penuh 10000 sampai dekat Singapura dia akan tambah lagi 4,000 TEU. So 4,000 TEU ni datang daripada mana? Daripada all the ASEAN countries. Kemudian terus dia pergi ke Europe uh, ataupun ke Middle East. Uh, jadi uh, kerajaan Malaysia merasakan tu satu kerugian lah kan sebab Singapura ni just a transit dia tak ada keluar program produk, produk apa benda pun. Uh, tapi kena ekspor melalui dia dan dia bercas cukai, Uh, boleh apa nama ni bila kapal masuk dekat port ni ya, dia adalah charges uh, port charger dan sebagainya so we are losing money lah basically so apa yang kerajaan buat uh, MMC sebenarnya yang saya baca lah MMC Malaysian Mining Corporation uh, ni company yang the uh, Tan Sri Said Mokhtar approach kerajaan Malaysia mohon untuk buka port tanjung pelepas uh, jadi masa tu Dr. Mahdi was the Prime Minister. He said no. You, uh, sorry. Dia kata yes lah. You go ahead lah. Jadi uh, MMC invested lah few hundred million eh untuk buka PTP. Jadi bila buka PTP, new a uh, the liner doesn't have the confidence untuk gunakan port tu. Jadi they lose money lah sebab volume is very small eh tak tak ada pick up langsung. Jadi uh, PTP has to change MMC lah have to change the strategy. So what MMC did, dia jual dia punya share of PTP tu dekat Mers. Uh, Mers ni one of the it's probably the biggest Uh, liner in the world uh, syarikat kapal yang paling besar dalam dunia uh, tak silap saya 35% of PTP is owned by MERS jadi bila MERS the largest operator own PTP they move their HQ from Singapore overnight to Tanjung Pelepas. jadi dia punya shipment dia tak lalu Singapore lagi overnight semua move to uh, Tanjung Perlepas lah jadi bila MERS pindah Tanjung Pelepas, jadi syarikat yang lain pun ada confident lah uh, jadi Evergreen Uh, K line and few other liners lah, uh, they move to PTP as well. Uh, jadi, then business PTP start to pick up. Dan uh, volume dekat Singapore reduce. Uh, jadi Singapore punya port dekat Pasir Panjang. Um, at one time tu, dia terpaksa reduce dia punya workforce, ya. Yeah? Sebab some of the ships tu, dia dah move their operation to PTP. Okay, ini uh, dia punya sejarah dia lah. Uh, port Kelang pun ada dua. Eh. Port Kelang dia ada dua port. Satu West Port, satu North Port. Uh, West Port ni is actually under Tan Sri Ganang Linggam. I think he passed away recently. Eh. Uh, mungkin the company now managed by anak dia lah. Tan Sri Ganang Very low profile. Billion uh, he, his family actually own West Port. Uh, satu lagi adalah uh, North Port. Uh, North Port ni is under MMC. Malaysian Mining Corporation. Sama dengan PTP. Uh, tapi tapi Northport ni sebab dia dekat dengan Kuala Sungai, jadi kapal besar tak boleh masuk. Jadi kebanyakan bisnes dekat Port Kelang ni pergi dekat Westport. Yeah. Uh, North Northport ni is very limited. Okay. So these are the big ports. Eh. Uh, yang paling besar sekali adalah di Rotterdam. Uh, sebab dia secara sejarahnya syarikat uh, apa nama, uh, apa nama, VOC. Eh. Uh, apa nama Um, kalau syarikat British ni East India Company kalau daripada Netherlands ni saya tak ingat nama dia tapi dia panggil VOC lah ha, jadi VOC ni memang dia punya dia punya asal dia daripada Rotterdam uh, maknanya daripada ya, zaman Belanda dulu kan yang ada bangunan merah dekat Melaka tu tahun 1600 lebih eh. dia, dia orang dah start business ya, dia orang dah ada business lah uh, daripada uh, uh, not just uh South East Asia but from China from Japan as well. Jadi dia orang dah lama. Jadi itu yang dia punya apa nama ni, dia punya laluan tu pergi ke Rotterdam dan juga Amsterdam. Uh, Rotterdam port dan satu lagi dekat Amsterdam. Uh, in fact airport dekat dekat Amsterdam tu dia panggil Schiphol. Ah uh, Schiphol tu adalah ship dalam bahasa Belanda. Sebab bila dia orang buat excavation Uh, nak buat piling ni Untuk Untuk airport tu Dia orang banyak jumpa Rangka kapal uh, Jadi Sempena nama Rangka kapal Yang dia orang jumpa tu Sebab tu airport tu dipanggil panggil Skipol uh, Skipol Airport Amsterdam okay. uh, Ni just nak tunjukkan lah Yang dia orang punya sejarah tu Memang sangat lama lah uh, Antwerp ni dekat Belgium uh, Saya pernah pergi Antwerp Pun besar juga Dia punya port dia Di Belgium Kalau dekat France uh, Ni tadi saya duduk cari Macam mana nak pronoun ni Le dia Perancis ni pelik sikit eh? macam Hublot T tu silent kan H U B L O T bukan Hublot Le Hav Ah ha. ni le H ni le Silent. H, H silent tak dengar. A V ni avre. La avre. Ah ha, macam tu lah. avre kot. Ha. avre. Ha. Tapi kalau French ni R ni R lah kan. La avre. Macam tu lah, lebih kurang eh. Ha. Pelik sikit tapi dia silent H, H lah. Kita tak boleh sebut le havre le avre ah ha, macam tu. Okay. <laughs> ha, kalau dekat middle east lah dia punya uh, major ports dia tapi sekarang ni apa nama ni dekat middle east tak silap saya dubai pun ada juga dia punya big ports ah ha, jadi tapi dubai ni smart ya yeah. dia orang bukan saja ada port dia orang juga ada shipyard ah ha, sebab dia salah satu daya tarik eh, untuk untuk kapal tu singgah bila ada repair punya yacht ah uh, macam singapore dia memang ada repair punya yard kan jadi kalau kapal tu katalah singgah dekat singapore dia ada some uh, small repair or they need to uh, whatever lah replace the engine bukan replace lah kan service the engine dan sebagainya they can actually do it in singapore uh, jadi singapore ni ada beberapa ship yard yang besar lah. contoh dia macam raffles uh, apa nama ni ship yard so these are uh, big players in in singapore so itu yang dia boleh attract Uh, jadi sekarang ni uh, ship repair ni dekat Vietnam pun dah banyak. Uh, jadi kalau dekat Asia ni uh, uh, kita ada few big competitors lah. Uh, yang pertama of course uh, Singapore, tapi Singapore ni dia lebih pada high end, lebih pada services. Uh, and then Indonesia, Indonesia ni infrastructure wise, I have been to Indonesia few years, uh, few many many times. Uh, it's a bit backward lah nak compare dengan kita lah infrastructure wise. Okay. Uh, and then satu lagi daripada segi human resource communication dan sebagainya uh, we are actually much better than them eh, because we can speak better english compared to the Indonesians. Uh, the one that is coming up is actually uh, vietnam jadi uh, dari, daripada segi ship building sekarang ni uh, company yang besar-besar daripada europe ni diorang uh, dah mula beli kapal daripada vietnam jadi kalau kapal dulu the best shipmaker, the best ship ship maker the best ship builder in the world the best is uh companies from korea yeah they are the best uh tapi sekarang ni slowly companies from china is taking over Yeah. ah uh, jadi korean company bila dia tak boleh compete dari segi cost some of the operation if move to vietnam ah uh, jadi kalau untuk offshore supply vessel uh sebahagiannya dibuat daripada china Ha, kalau di Malaysia ni, Hassan cakap lah eh, kalau offshore supply vessel di Malaysia, kebanyakan kapal ni adalah daripada China ataupun daripada Vietnam. Ha, sebab kita boleh buat sendiri tapi kos kita tinggi. Dan jadi kita terpaksa beli daripada sana lah. In fact, kalau dekat Europe pun, kalau dekat North Sea, ya yeah, supply vessel tu, not to say all lah, some of it actually come from Vietnam. Okay. Ha, jadi Indonesia pun tak boleh nak lawan Vietnam Uh, Vietnam ini is a bit, bit ahead lah in terms of shipbuilding. Indonesia ni mungkin lebih kepada domestik lah. Uh, tapi kalau untuk export, Vietnam is actually uh, well ahead of us lah. Uh, sebab satu mungkin rakyat dia ramai, almost 100 million. Uh, jadi daripada segi human resource tu tak ada isu lah. Kan senang. Uh, cuma Vietnam ni isu dia corruption. Uh, so previous previously the government is quite relaxed about corruption. Tapi recently ni government I think one one minister ko was being caught recently uh, because of the issue on corruption. <laughs> Jadi sebab sebab tu kalau nak buat business kita kena buat dipanggil due diligence kan nak kena check betul betul lah background tu yang saya kata risk assessment tu. Jadi company besar ni bila dia nak masuk mana-mana negara dia akan buat risk assessment. Dan sebab tu daripada segi political stability dan sebagainya tu sangat-sangat penting lah. Okay. ah uh, tak apa last slide eh. <laughs> Uh, jadi ada satu company ni under MMC juga ya. Yeah? Uh, dia propose dekat kerajaan Malaysia uh, untuk jadikan uh, apa nama ni satu pulau di Yan Kedah eh. Uh, ni nama pulau dia. Ini pulau dia. Pulau apa ni eh? Pulau Telok eh? Tahu tak nama pulau ni? Ke Pulau Dayang Bunting? Pulau Telok kot. Saya tak ingatlah nama pulau ni eh. Tapi pulau ni dekat Yan Kedah. Uh, kampung tu nama kampung Sedaka. Jadi uh, MMC ni dia dah buat bridge. Ya? Dia dah invested a lot of money lah kan, dekat sini. So dia punya idea dia. Kalau sekarang ni crude oil daripada Middle East. ya Dia kena lalu apa nama ni. Uh, uh, dia kena lalu selat Melaka. Ya, dan kemudian dia kena pergi ke apa nama ni ke China, uh, ke Japan dan sebagainya, ataupun pergi ke Singapura sebab Singapura ni ada Singapura punya refinery lagi besar daripada Malaysia combine ya? kita tak sebesar Singapura Singapura ada dua pulau satu pulau air cawan Exxon Mobil satu hari saya ingat 500 ke 600 ribu per barrel barrel per day dia punya production satu lagi adalah pulau Bukom pulau air cawan ni Exxon Mobil punya refinery paling besar di, di Asia yang kedua di pulau Bukom pulau Bukom ni adalah Shell jadi ha, kedua-dua pulau ni ha, tak ramai orang tinggal. Tak silap saya yang pulau Bukom tu ada kampung kecil dan orang yang kerja dekat situ saja yang boleh tinggal. Uh, ha, dia tak ada flat dan sebagainya. Pulau Air Cawan kalau tak silap saya eh, pun sama juga untuk staff Exxon Mobil sahaja. Ha, sebab dia safety issue dan sebagainya lah. Okay. Jadi bila lalu Selat Melaka, Selat Melaka ni is is a, a congested ya. Kalau kita nak kapal terbang kan bila kita nak land dekat Sepang tu kita boleh tengok kan, dekat PD tu banyak kapal. In fact daripada PD pun kita boleh nampak kapal kan kat selat Melaka tu sebab dia sempit. jadi kapal tak boleh laju dan saiz kapal yang lalu selat Melaka ni dia tak boleh besar. Dia ada saiz dia. dia panggil Melaka Max. Ah makna Melaka Max tu kapal yang paling besar yang boleh lalu dekat selat Melaka. jadi biasanya kapal-kapal dekat yang Melaka Max ni sebab dia akan lalu Suez Canal. Kan? jadi terusan Suez tu pun dia limited size. Ha, jadi dia tak boleh besar daripada lebar Suez Canal tadi. Ha, jadi kapal-kapal yang maksimum, yang saiz yang paling besar yang boleh lalu Suez Canal tu dia panggil Suez Max. Sama juga kapal yang lalu dekat Panama Canal. Ya, jadi kalau kapal yang paling besar yang boleh lalu dekat Panama Canal, dia panggil Panamax. Max. Ha, jadi kalau saiz kapal ni orang tanya, ha, dia ni kapal apa? Ah ha, ini Panamax. Ya, jadi kalau orang industri kapal ni straight away dia tahu lebar kapal tu ataupun Suez Max oh, immediately ya. ataupun Malacca Max Okay. jadi bila lalu Selat Melaka ni mungkin satu dua hari dia orang dah waste dan kos operasi kapal komersial ni sangat mahal satu hari di antara 100 hingga 300 ribu US dollars dia punya operation cost uh, yang paling mahal adalah dia punya fuel kan katalah 100 ribu US lah jadi kalau nak lalu Selat Melaka ni mungkin dua hari so you dah rugi 200 ribu Okay. Uh, untuk dua hari. Jadi apa yang MMC ni suggest, nak buat refinery dekat sini. So kapal-kapal daripada Middle East ni, ya, yeah, dia akan singgah dekat Yan punya STS port ni. Saya tak tahu lah STS port ni stand for what. Eh. Um, jadi dia akan singgah dekat sini uh, for crude oil, fuel oil dan sebagainya. Um, oh, dia siap ada Eh. Sebab saya rasa dia orang dah study ni. Dia punya draft, water draft. Jadi kawasan ni kawasan ni dia air dalam. Sebab kapal uh, kapal minyak ni dia ada beberapa saiz. Saiz tanker lah, eh. Uh, ada yang normal tanker, ada satu lagi uh, dia tanker ni dia panggil crude carrier. Ya, yeah? uh, dalam industri logistik ni dia call crude carrier. So uh, crude carrier ni dia ada VLCC. Very large crude carrier. Okay, very large crude carrier. ini ha, makna kapal yang sangat besar lah. Jadi kalau very large crude carrier, dia punya draft tu mungkin 18 meter, mungkin 20 meter. Makna draft ni daripada paras air sampai ke perut kapal. Jadi kena betul-betul dalam. Jadi kalau 15 meter, kapal tu punya draft 18 meter, tak boleh masuk. Sangkut. Ha, sebab itu kalau dekat JT Pulau Pinang, kalau kita tengok JT kontainer Pulau Pinang tu, dia punya wharf, kerin semua dekat tengah kan dia ada jetty and then pergi dekat wharf kan sebab di sebelah sebang perai dia cetek air cetek jadi bila kapal masuk sebab satu lagi itu yang satu lagi pulau pinang kapal besar tak boleh masuk sebab dia air cetek ha, jadi dia kapal-kapal kecil je yang boleh masuk pulau pinang tu ya? jadi kalau setakat draft dalam 7 8 meter no issue tapi kalau 15 meter tak boleh masuk pinang port jadi itu yang menyebabkan dia limited tapi dekat kawasan ni saya rasa mungkin air dia dalam jadi kalau crude carrier masuk dalam ni dia tak perlu ada JT lagi mungkin dia boleh boleh, ah. boleh approach dekat pulau ni lah dan orang pulau Orang panggil uh, Pulau Bunting Prof? Pulau? Ah, pulau Bunting eh? Ah, pulau Bunting confirm oh, ah, okay. sebab dia ada satu lagi dekat Langkawi Pulau Dayang Bunting <laughs> kan? Okey ni Pulau Bunting. Ni lah nampak macam orang mengandung kan. Lawang Toto dulu. Jadi pulau ni dia akan develop untuk jadi refinery. So dia orang punya idea pada masa tu which did not materialize until today. Jadi crude oil ni datang daripada Middle East sampai dekat sini. Uh, dia akan proses dekat refinery dekat pulau ni. Ya, yeah. satu lagi safety lah. Jadi kalau meletup sebab pulau ni agak jauh daripada darat, kan? Uh, jadi dia tak perlu ada buffer zone. Uh, dia mungkin ada mungkin ada zone untuk halang nelayan daripada tangkap ikannya lah kan. Dia akan letak boy dan sebagainya. Tapi dia tak perlu buffer zone. Jadi itu yang dia buat dekat pulau. Sama macam dekat Singapura lah kan. Jadi pulau bukung, pulau air cawan. Jadi kalau meletup dekat pulau tu je, dia tak akan efek tempat yang lain. Okay. Jadi dia akan proses dekat sini. Ini uh, dia punya end product dia lah. Dia akan jadi uh, apa nama ni. Dia akan uh, turn the product into kerosene, uh, petrol dan sebagainya. Dan kemudian dia akan gunakan pipeline. Ya, ini yang saya bacalah eh daripada pulau daripada Yan ni dia akan pakai pipeline all the way to the other side of the peninsula. Jadi dekat sini akan ada satu kapal lain ya yang yang memang akan bawa refined product. Jadi dia tak bawa crude lagi. Jadi dia akan ada value add. Dan satu lagi dia orang boleh save time. Kan? Jadi kapal ni sepanjang masa sebab dia dia pakai pipeline. Ya, jadi sepanjang masa boleh. Jadi dekat sini dia akan create tank farm lah. Saya tak pastilah sama ada dia punya landing ni dekat Thailand side ataupun Malaysia side. Tapi saya rasa most likely dekat Tok Bali, Kelantan. Ni yang dirancang lah kan. Jadi Tok Bali ni kan ada small ports. Jadi perancangan awalnya tadi dekat Tok Bali ni akan ada tank farm. Jadi minyak-minyak crude oil yang diproses dekat Yan ni tadi dia akan pipe pergi ke Tok Bali. Uh, dekat Tok Bali ni akan ada tank farm dan kapal-kapal daripada China daripada Taiwan daripada Hong Kong daripada Japan daripada Korea akan datang ke sini dan terus ambil refined crude minyak yang dah yang dah diproses jadi ada value add so there will be a big business untuk dekat ya ni lah and this will cut off Singapore uh, sebab dia dah safe daripada segi logistik uh, tapi somehow rather this become a political issue lah sayangnya dekat Malaysia ni banyak isu politik Uh, jadi itu yang menyebabkan kadang-kadang bisnes ni dia terpaksa uh, apa nama ni slow down lah kan. Uh, sama macam apa nama ni pergau kan. Uh, sorry pergau pula. Bakun. Jadi bakun dekat Sarawak tu dia punya produk sebab dia uh, apa nama ni dia punya output ni eh, daripada hydro tu sangat banyak. Jadi Sarawak ni dia tak perlukan that much energy. Dan Sarawak pun dia dah ada dia punya power plant dekat Bintulu yang pakai gas. Jadi Sarawak ni dia totally self-sufficient. Dia, dia tak perlu bakun lagi. Jadi bila dia buat bakun, jadi dia ada excess supply. Jadi perancangan asal dulu, at one time ada proposal, buat under subsea cable. Daripada Sarawak, okay, pakai subsea cable, so many hundreds kilo pergi ke Semenanjung. Uh, tapi because of safety issues, cost, maintenance dan sebagainya, tak jadi. Okay. Kemudian, uh, kerajaan, I mean, start tengoklah kan apa lagi yang boleh gunakan apa uh, nama ni tenaga yang yang berlebihan ni okey jadi kerajaan Malaysia tengok Dubai jadi dekat Dubai ni dia ada power plant sebab dia ada banyak gas dan Dubai ni one of the largest producer of aluminium punya ingot ha. jadi segala scrap metal daripada Europe lah daripada Afrika apa benda semua ni yang eh, scrap aluminium ni uh, dihantar ke Dubai dekat Dubai ada smelting plant yang buat dalam bentuk ingkut. Aluminium ingkut. Ya, dia buat dia macam bar lah 4 inci kali 4 inci panjang dia dalam 6 meter ataupun 20 kaki dan dia orang export all over the world. Padahal Dubai tak ada aluminium langsung pun. Tapi sebab dia punya energy dia cheap. Ha, jadi ada satu company yang propose untuk buat aluminium smelting plant. Senang cakap saya mutar lah ya, dekat Sarawak. Agreed. Jadi dia akan access capacity daripada bakun akan digunakan untuk uh, this aluminium smelting plant. Dan kemudian Uh, Tun M tak jadi PM Tun M turun uh, We have a new prime minister The new prime minister Scrap the project uh, Sama juga macam ni lah This is during Tun M's Time kan? Jadi bila Kedah pun Nasib bertukar parti Kejap parti A Parti B Parti C dan sebagainya Yang Merintah negeri Kedah Jadi benda ni Is put on hold KIV lah tak tahu sampai bila Mungkin tak jadi terus Tapi sayang lah Because the potential is there